peluang dan juga keadaan uh, hidup yang lebih baik. Jadi Malaysia telah mengalami masalah brain drain yang ketara dengan ramai rakyat kita yang berbakat terutamanya profesional dan graduan meninggalkan negara ini. Satu contoh yang ketara adalah penghijrahan profesional penjagaan kesihatan ke negara seperti Singapura, Australia dan UK. Jadi exodus dengan izin ini didorong oleh tarikan gaji yang lebih tinggi keadaan kerja yang lebih baik dan juga peluang kerjaya yang lebih maju. Bukan juga dengan industri teknologi di Malaysia yang menyaksikan kehilangan bakat-bakat negara ke negara jiran seperti Singapura yang menawarkan ekosistem teknologi yang lebih bertenaga dan gaji yang kompetitif. Jadi dengan ini melaksanakan gaji minimum yang teguh dan juga sistem gaji progresif adalah strategi yang ampuh untuk menyelesaikan isu brain drain. Dengan memastikan bahawa pekerja dibayar dengan adil dan mempunyai laluan yang jelas kepada pendapatan yang lebih tinggi, Malaysia boleh menjadi negara yang lebih menarik kepada tenaga kerja mahirnya. Jadi pendekatan ini boleh membantu juga mengekalkan bakat-bakat tempatan, malah menarik profesional mahir dari luar negara dan juga mengurangkan godaan untuk mencari peluang di luar negara. Untuk melaksanakan struktur gaji progresif yang berkesan. Jadi perlu wujudnya usaha kerjasama antara kerajaan, sektor swasta dan juga organisasi buruh. Jadi dasar mesti dirangka dan dilaksanakan dengan teliti dengan mengambil kira realiti ekonomi industri dan juga wilayah yang kadang-kadang berbeza. Selain itu perlu juga ada pemantauan dan penyerasan yang berterusan untuk memastikan struktur gaji ini kekal relevan dan berkesan dari semasa ke semasa. Jadi kesimpulannya, gaji minimum dan juga gaji progresif bukan sekadar alat ekonomi. Kedua-dua ini adalah penting untuk membina masyarakat yang stabil, saksama dan produktif. Bagi Malaysia, menangani isu brain drain melalui struktur gaji sebegitu boleh menjadi game changer dengan izin memastikan negara mengekalkan minda-minda terbaik serta meneruskan pembangunan sosioekonomi. Jadi memandangkan dunia semakin menjurus kepada globalisasi, negara seperti Malaysia perlulah mengambil langkah tegas untuk melindungi dan juga memupuk modal insan mereka. Nak landing dah. Sebagai pembuat dasar di peringkat persekutuan, kita juga mempunyai tanggungjawab sosial untuk melindungi rakyat Malaysia dan juga menjamin masa depan yang lebih baik untuk semua. Jadi dalam masa yang sama, kita juga perlu mempunyai tanggungjawab dalam memastikan perniagaan juga mendapat manfaat daripada dasar gaji progresif. Jadi dalam arti kata lain, rakyat Malaysia memerlukan gaji yang lebih baik. Jadi dengan ini, Bukit Mendera menyokong kertas putih cadangan dasar Gaji Progresif. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kemudera. Dipersilakan Yang Berhormat Al-Ustaz. Terima kasih Datuk Indi Putua. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam, sejahtera. Saya ada empat perkara yang nak disampaikan dalam mengambil bahagian membahaskan kertas putih dasar gaji progresif ini. Yang pertama, perlu kita ingat dan perlu kita ketahui dalam hal gaji dan upah ini, bekerja ini adalah satu ibadah untuk memenuhi tuntutan sebagai seorang hamba Tuhan dan memenuhi keperluan manusia lain dan juga mengimarahkan alam sekitar ataupun bumi. Dan untuk tujuan itu, tidak ada manusia yang dapat hidup seorang diri dia perlu bergantung kepada manusia lain dan perlu bergantung kepada sumber alam. Maka di situlah adanya majikan dan adanya pekerja yang menguruskan semua hasil tadi. Tanggungjawab majikan ialah membayar gaji dan upah kepada tenaga yang dikeluarkan oleh pekerja yang uh, setimpal, tanggungjawab pekerja pula ialah untuk mencurahkan tenaga, bakat, kuderat, uh, mengikut perjanjiannya dengan majikan. Dalam uh, pandangan uh, Islam, kadar gaji minimum mestilah boleh memenuhi keperluan asas yang lima: makanan, pakaian, tempat tinggal, perubatan dan pendidikan dan kadar gaji maksimum pula mestilah tidak boleh sampai merugikan dan membebankan majikan maka diletakkan kadar gaji sebenar yang ideal ialah di antara gaji maksimum dan gaji minimum di tengah-tengah itu dan gaji sebenar ini mestilah setimpal dengan harga barang semasa, keuntungan majikan dan apa sumbangan pekerja kepada majikan tersebut maka tasawur ataupun pemikiran ini perlu ada dan perlu menjadi teras kepada majikan kepada pekerja dan kepada kita yang membuat polisi dan dasar dalam dewan yang mulia ini. Poin yang kedua Datuk ini Petua, Saya ingin menyentuh pementangan oleh Yang Berhormat Menteri tadi dan dokumen kertas putih yang disediakan ini mengenai mekanisme penilaian majikan dan pekerja. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri bagaimana kita nak memastikan sistem penilaian majikan itu telus uh, disebut diberi penarafan dalam bentuk bintang oleh agensi yang mempunyai kredibiliti uh, apa jaminan tidak berlaku salah penilaian majikan itu terhadap uh, apa syarikat itu ataupun agensi itu terhadap majikan dan uh, disebut juga tujuan sistem penilaian itu adalah untuk membolehkan syarikat ni bersaing antara satu sama lain namun isu yang Datuk ini Putua Uh, ada majikan-majikan ini pendapatannya tidak sama. Jadi uh, bagaimana kita nak wujudkan persaingan yang adil jika kadar income pendapatan majikan itu tak sama. Dan dia juga boleh mendedahkan kepada aktiviti yang tak sihat bila bersaing ini mungkin terdedah kepada elemen-elemen penyelewengan dan sebagainya. Bagaimana isu ini nanti akan dapat diatasi. Yang ketiga Datuk Ini Pertua ialah mengenai uh, aspek kursus atau pelatihan peningkatan kemahiran yang dinyatakan dalam kertas dasar ini. Bagaimana pula dengan majikan yang tak cukup bilangan pekerja? Saya merujuk kepada yang yang Bermak menteri kepada PMKS contohnya di kampung-kampung. Syarikat kecil yang buka kedai hardware, kedai runcit. Pekerja ada seorang, tokek seorang. Jadi bila pekerja itu dia hantar masuk latihan. Siapa nak uruskan kedai itu? Jadi terjejas perniagaan. kalau dia tak ikut latihan nanti dia tak dapat memenuhi syarat kertas putih kita ini. Jadi apa kata kalau kita benarkan juga majikan itu untuk buat in-house training dia sendiri bagi penilaian dan dan penilaian itu juga turut diambil kira oleh pihak uh, kementerian dalam hal ini. Dan uh, dalam hal latihan juga adakah latihan nanti ini akan akan menepati keperluan majikan? Uh, kerana bentuk perniagaan pendapatan, bilangan pekerja tak sama saya cadangkan supaya kita kategorikan PMKS ini kepada kategori-kategori tadi, supaya mudah latihan yang diberi dan mudah pemantauan yang dibuat oleh pihak agensi yang berkaitan nanti dan isu juga yang timbul, tuan-tuan pekerja ini apabila dia masuk latihan, dia jadi mahir dia jadi pandai, ada pengalaman kemudian kerajaan bayar insentif RM200, RM300 sebulan tadi itu. isunya pekerja itu berhenti ini biasa berlaku bila berhenti dia dia pergi kerja tempat lain ataupun dia tak bekerja langsung. Jadi macam mana kita nak nak memastikan dasar gaji progresif ini dapat dijayakan? Majikan pun rugi, kerajaan pun tak berjaya dan pekerja tadi pun ada isu kewangan yang mungkin dia hadapi untuk diri dia sendiri tapi dia tak dapat meneruskan pekerjaan dia itu. Jadi apa tindakan kita untuk mengatasi isu ni? dan saya juga cadangkan dalam hal latihan ini Tuan Ibu Petua, Datuk ini Petua supaya latihan juga turut diberi kepada majikan yang menyertai program ini. Bukan setakat latihan kepada pekerja, kepada majikan Menguruskan perniagaan, menguruskan akaun keuangan Mungkin duit dia ada tapi dia tak pandai urus Menyebabkan dia tak tahu nak cari sumber untuk bayar Insentif ataupun gaji yang lebih kepada pekerja yang mahir tadi Dan penutup kesimpulan yang Datuk ini betul Sekali lagi saya sebutkan kadar gaji yang hendak disediakan ini mestilah memenuhi keperluan-keperluan asas manusia untuk hidup saya sebut lima perkara tadi makanan pakaian tempat tinggal perubatan pendidikan dan maksudnya apa dasar ini sangat baik saya setuju saya menyokong namun ianya tidak akan berjaya jika kos sara hidup yang asas yang melibatkan lima aspek asas tadi kita tak dapat urus dengan baik maka dia kena bergerak dengan SIRING dasar gaji ini kena diteruskan dan kos-kos sara -kos hidup isu-isu yang memenunggu rakyat tadi juga kena diselesaikan seiring barulah dasar ini dapat dijayakan. Terima kasih Datuk Yang Ketua, saya mohon uh, menyokong. Terima kasih Yang Berhormat Alusa, berikut dipersilakan Yang Berhormat Gopeng. Terima kasih kepada timbalan yang dipetul. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri yang telah pun berjaya membentangkan kertas putih gaji progresif yang uh, merupakan detik sejarah buat negara kita sebab sebelum ini pentadbiran-pentadbiran yang sebelum ini tidak pernah menyentuh tentang pasaran buruh. Saya melihat usaha uh, Kerajaan Madani dalam melaksanakan dasar ini adalah sungguh uh, berani dan sangat baik uh, terutamanya buat golongan-golongan muda dan belia dalam negara kita. Walaupun dasar ini uh, secara jujurnya ianya adalah sangat uh, sungguh berisiko dan bukan mudah dan mencabar dalam pelaksanaan dan uh, pemantauannya tetapi apabila kerajaan mencampur tangan dalam pasaran buruh ini, ianya sebenarnya sesuatu yang baik untuk golongan pekerja dalam negara kita. Atas sebab itu, saya ingin menyatakan sedikit ketahniah kepada kerajaan kerana berusaha bersungguh-sungguh untuk melakarkan dasar ini walaupun dalam tempoh yang singkat. Dan saya ingin juga mengajak rakan-rakan dalam Dewan ini untuk mengambil maklum sesungguhnya kerajaan bukan setakat capau tangan dalam pasaran buruh dalam negara kita tetapi kerajaan melalui uh, pembentangan bajet uh, yang amat berhormat Perdana Menteri sebelum ini uh, pernah memberikan komitmen kerajaan kini merangkakan skim baru dalam meningkatkan tangga gaji penjawat-penjawat awam melalui kajian sistem saraan perkhidmatan awam juga. Ini menunjukkan bahawanya kerajaan Madani komited dalam merancangkan dasar yang jelas menumpukan ke arah mengangkat semula darjat dan martabat ekonomi negara dan memastikan kesejahteraan dan limpahan hasil kepada rakyat. Harus kita lihat dasar ini bukan dasar yang menekan kepada pihak majikan tetapi ataupun menyebabkan kos tambahan kepada majikan tetapi menawarkan keseimbangan kepada kaum pekerja dan para majikan dalam pasaran buruh. Saya bersetuju atas dasar ini atas dua sebab yang pertama, Pertamanya, gaji pekerja yang rendah, yang tidak meningkat dalam tempoh puluhan, 20 tahun yang kebelakangan ini dan kadar bahagian pampasan pekerja CE yang masih rendah. Itu pertama. Keduanya adalah tujuan untuk mempertingkatkan produktiviti dan kapasiti kemahiran pasaran buruh dan juga mempertingkatkan daya saing industri dalam negara kita. Yang pertama, kalau kita lihat kepada gaji pekerja kita masih lagi uh, tidak jauh daripada paras kemiskinan negara kita iaitu di sekitar 2600 ringgit sahaja. Dan saya lihat perintah gaji minima uh, pelukan gaji progresif sebagai pelengkap untuk memastikan kita dapat meningkatkan gaji pekerja kita secara berkala dan tetap dari satu tahun ke satu tahun yang akan datang. Dan kita lihat uh, yang paling saya membimbangkan saya adalah pelaksanaan gaji progresif semuanya telah pun bermula di negara Singapura yang mana mereka menjanjikan gaji yang lebih tinggi. Dan saya bagi contoh kalau boleh dalam dewan ini saya ingin kongsikan salah satu sektor pekerjaan dalam Singapura yang menjalankan melaksanakan gaji progresif iaitu kerja-kerja bagi pekerja pembersihan awam. Telah pun uh, disasarkan akan dinaik kepada Singata Singapura dollar 3260. Sing Dollar pada tahun 2028 iaitu angka ini telah pun mencecah akan mencecah lebih kurang ringgit Malaysia 10000 ringgit. Jika gaji graduan dan permulaan untuk negara kita masih kekal dengan tangga gaji yang sedia ada, maka tidak mustahil golongan belia kita, graduan kita akan meletakkan kerja-kerja untuk menjadi pekerja pembersihan awam di Singapura berbanding dengan mem menjalankan ataupun membuat kerja di dalam negara kita sebab pulangan jauh beza berbanding dengan apa tangga gaji yang ada dalam negara kita. Tak kita tak kalau kita tak campur tangan dalam pasaran buruh, golongan muda kita akan kecewa dengan gaji permulaan yang rendah, tiada siapa yang berminat untuk melanjutkan pelajaran dalam pendidikan tinggi yang menanggungkan hutang PTPTN yang berat dan mereka hanya akan tumpukan mungkin kerja dengan cara yang Cepat untuk mencarikan wang atau bekerja di Singapura. Itu pertama. Keduanya tentang uh, kertas putih ini menjelaskan juga syarat dan imbuhan yang berkala... dan tetap ditawarkan kepada seribu syarikat yang terpilih. Uh, dan dalam hal ini saya kurang bersetuju untuk mengamalkan cara first come first serve basis tetapi saya ingin mencarangkan kepada kementerian supaya menumpukan kepada beberapa sektor tertentu terdahulu yang mampu memberikan lonjakan kepada pembangunan ekonomi negara kita yang mana menteri pernah sebut berkali-kali dalam lima sektor yang utama high growth high value dan kita boleh kekalkan bakat-bakat kita dalam pasaran buruh dalam negara kita ini akan memberikan keyakinan kepada para pelabur asing ataupun pelabur dalam negara supaya kita Memberikan komitmen boleh melahirkan bakat-bakat ataupun pekerja-pekerja yang berkemahiran yang mencukupi untuk uh, pasaran buruh negara kita. Dan uh, saya sekal, uh, selain itu saya juga uh, ingin menyat, uh, mencadangkan kepada Kementerian bagi syarikat-syarikat yang menyertai dasar ini, kerajaan selain menawarkan insentif berbentuk tunai kepada mereka, kerajaan seharusnya menawarkan lebih banyak lagi skim-skim yang memberikan manfaat kepada mereka termasuk potongan cukai, latihan-latihan dan sebagainya lah kepada syarikat-syarikat yang menyertai itu. Dan akhirnya, timbalan yang dipertua saya ingin bertanyakan tiga soalan kepada kementerian juga. Pertamanya adalah pernah berlaku pada tahun 2020 sebanyak 388 aduan atas penyalahgunaan program subsidi upah berlaku oleh majikan sebanyak 20 juta ringgit. Bagaimanakah mekanisme yang dinyatakan dalam dasar ini yang kita memberikan insentif tunai kepada syarikat-syarikat ini dapat menghalangkan salah laku ini terus berlaku pada masa pelaksanaan dasar ini. Kedua adalah apakah dasar gaji progresif akan memberikan uh, latihan kepada golongan pekerja-pekerja asing yang tidak berkemahiran kerana golongan pekerja ini Uh, mereka hanya ada mempunyai tempoh masa yang terhad saja berkhidmat dalam negara kita dan mereka akan kembali ke tanah air sendiri masing-masing pada suatu ketika nanti. Dan ketiga adalah dalam dasar ini tidak uh, menyatakan uh, maklumat tentang siapa yang membayar uh, ringgit Malaysia 200 ataupun 300 dulu sebab ini adalah penting uh, akan menyebabkan uh, cash flow dalam syarikat uh, itu sebab sebelum ini Pernah juga beberapa dasar-dasar yang bersifatkan subsidi yang syarikat bayar dulu tetapi klaim agak lambat. Ini mungkin akan tidak dapat memberikan keyakinan kepada syarikat-syarikat supaya tidak memberikan kesan yang besar terhadap cash flow sesuatu syarikat yang menyertai dasar ini. Dan uh, akhir kata saya ingin menyatakan sokongan yang penuh untuk uh, dasar gaji progresif yang sungguh uh, berani dan bersejarah bagi uh, sesi kali ini. Sekian saja, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Gopeng dipersilakan Yang Berhormat Parit Buntar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Timbalan Yang dipertua, saya juga turut menyokong kertas putih cadangan dasar gaji progresif yang dibentangkan oleh Yang Berhormat Menteri sebentar tadi. Kerana golongan pekerja adalah penyumbang utama dalam pembangunan negara, dalam ekonomi negara, pembangunan masyarakat dan sebagainya. Saya baca beberapa petikan ayat Quran dan juga hadis Rasulullah SAW kerana Islam sejak awal lagi telah memberi perhatian utama kepada kepentingan gaji. Kerana gaji atau upah merupakan sesuatu yang amat penting dan mendapat perhatian utama dalam masyarakat pada setiap masa dan tempat di dunia ini. Ini kerana gaji mempunyai pengaruh yang besar ke atas masyarakat. Antaranya firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahqaf ayat 19. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Wa likulli darajatin mimma aamilu. Wa lu yu'affiyahum wa hum la yuzlamun. Dan setiap orang memperoleh tingkatan sesuai dengan apa yang telah mereka kerjakan. Dan agar Allah mencukupkan balasan amal perbuatan mereka dan mereka tidak dirugikan. Dalam ayat ini, Islam menjadikan konsep ganjaran pahala dan surga di akhirat sebagai perbandingan gaji atau upah dalam pekerjaan di dunia. Ini bererti seorang pekerja yang tidak dibayar gaji atau upah atau dibayar gaji lebih rendah dari tenaga yang mereka sumbangkan dianggap telah dizalimi dan majikan akan menanggung dosa dan akan dipersoal di akhirat kelak. Sebaliknya mereka yang tidak menyumbangkan tenaga yang secukupnya atau minta gaji yang tinggi turut akan disoal di akhirat kelak. Pada yang sama Islam melarang amalan mengenakan denda atau menolak gaji pekerja kerana kesalahan merosakkan peralatan dan sebagainya. Dalam hadis yang lain Nabi bersabda ta'tul ajira ajrahu qabla ayyajifa arqahu. Maksudnya Berikanlah upah kepada pegawai atau buruh sebelum kering peluhnya. Nah, hadis yang lain, Nabi bersabda: "Salah satu anak khusnul muhum yaumal kiamah, warajulun tak jarah ajiran, fastaufa minhu, walam yuoti ajrohu." Maksudnya terdapat tiga golongan yang akan menjadi musuhku pada hari kiamat kata Nabi. Salah satunya ialah orang yang memperkerjakan orang lain. Namun setelah orang tersebut memenuhi tugasnya, upahnya tidak dibayarkan. Riwayat Bukhari. Seorang ulama namanya Imam Al-Subki dalam fatwanya menyebut, seorang yang mengupah orang lain bekerja, kemudian orang tersebut telah menunaikan tugasnya dengan baik, namun dia tidak memberikan upahnya adalah sama seperti orang yang menghambakan manusia merdeka. Dia menghalang orang lain untuk memperbanyakkan ibadah-ibadah sunnah. Maka ini sama saja dengan orang yang menjual manusia merdeka Kemudian memakan hasilnya Ini adalah dosa yang sangat besar Lihat Fatawa Asuki Buku surat 2 Nabi juga bersabda lagi Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum Fa in kallaftuhum fa fa'inuhum Maksudnya janganlah kamu membebankan mereka Ini para hamba pekerja dan jika kamu memberikan tugas kepada mereka maka bantulah mereka. Dalam hadis dan al-Quran yang saya baca tadi menunjukkan kepada kita bahawa Islam memandang mulia golongan pekerja yang tidak boleh diabaikan. Dari sudut ekonomi, jika pekerja mendapat gaji yang rendah bukan sahaja mengurangkan semangat dan hasil pengeluaran tetapi juga memberi kesan kepada masyarakat pada keseluruhannya kerana pekerja kurang berbelanja untuk diri dan keluarganya. Justru itu jika gaji rendah, barangan di pasaran sukar untuk dijual. Sebaliknya jika gaji pekerja tinggi, pekerja dapat menyempurnakan keperluan keluarganya dengan lebih baik dan golongan peniaga mendapat keuntungan lebih kerana pekerja berbelanja lebih. Cuma masalahnya bila gaji tinggi, gaji naik, diambil kesempatan oleh para peniaga untuk menaikkan harga barang. Yang ini pihak kementerian berkenaan kena ambil tanggungjawab untuk memastikan harga barang tidak naik walaupun gaji progresif dilaksanakan pada tahun hadapan. Akhir sekali, kepentingan gaji dan upah juga pernah diperhatian oleh para khalifah antaranya Sebenar Ali sewaktu menjadi khalifah Islam. Beliau menyatakan berilah kepada mereka gaji yang secukupnya kerana dengan gaji yang cukup itu mereka dapat meningkatkan prestasi diri mereka dan boleh mengelakkan mereka daripada mengambil harta kerajaan. Ini juga dijadikan alasan ketika mana arahan mu tidak dipatuhi. Islam mengambil kira beberapa faktor dalam menentukan gaji bayaran gaji kepada pekerja. Antaranya memelihara kebajikan kedua-dua belah pihak iaitu pekerja dan majikan. Kebajikan tenaga pekerja terjaga dengan menetapkan gaji atau upah yang tinggi ...kebajikan majikan pula dipelihara oleh Islam... ...dengan memastikan agar majikan juga mendapat keuntungan. Yang kedua, majikan dilarang sama sekali... ...menganiaya pekerja dengan memberikan gaji yang rendah... ...dan mengabaikan kebajikan mereka. Yang ketiga, pekerja wajar dianggap oleh majikan... ...sebagai rakan kongsi yang turut serta... ...memajukan suatu perusahaan majikan... ...dan mereka wajar menikmati bersama keuntungan. Dengan ini, saya menyokong... ...kertas putih cadangan dasar gaji progresif yang saya harap tidak terlalu lama untuk dilaksanakan kerana rakyat sentiasa menunggu perkara yang baik yang dibuat oleh kerajaan. Tak payah tunggu bulan 6 lah, tahun depan boleh buat insyaAllah. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berhormat kepada Munta. Berikutnya, dipersilakan yang berhormat Kelang. Dato yang dipertua, Kelang amat mengalu-alukan usaha Kementerian Ekonomi merangka dan membentangkan kertas putih tentang dasar gaji progresif dalam dewan yang mulia ini sebagai bukti komitmen dan kesungguhan kerajaan perpaduan mereformasi pasaran buruh demi meningkatkan gaji dan upah pekerja agar seiring dengan kenaikan produktiviti pelaksanaan beberapa inisiatif berkaitan gaji dan upah di Malaysia termasuk perintah gaji minimum sistem upah berkaitan produktiviti atau productivity link wage system dan program subsidi upah demi memastikan gaji dan upah dalam trend menaik nampaknya masih belum membuahkan hasil kerana tahap gaji dan upah yang rendah masih mengantuhi ramai pekerja yang bukan saja mengakibatkan erotan dalam pasaran buruh malah telah menyebabkan daya tahanan kewangan rakyat khususnya dalam kalangan belia berada pada tahap yang membimbangkan yang mana peratusan yang tinggi daripada gaji dan upah terpaksa dibelanjakan untuk menampung keperluan asas peluang untuk membuat simpanan menipis kadar simpanan isi rumah Malaysia antara yang terendah di dunia menurut satu kajian World Bank dan 70.5% pekerja di sektor formal gagal mencapai nilai ambang simpanan asas KWSP sebanyak RM240,000 atau mengikut kategori umum. Keterpaksaan membuat pinjaman dengan institusi kewangan sehinggakan kes muflis akibat utang untuk membeli rumah atau kenderaan kegunaan peribadi dan kad kredit meningkat kesenjangan antara golongan berpendapatan tinggi dan rendah semakin melebar. yang mana indeks pekali gini kekal melebihi paras 0.4% takat 2022 sejak turun ke 0.399 pada tahun 2016 kesukaran mencapai tahap mobiliti sosial yang lebih baik yang mana Malaysia hanya menduduki tempat ke-43 dalam indeks mobiliti sosial antarabangsa tahun 2020 di belakang Kazakhstan, Uruguay dan Bulgaria. Di samping hanya 37% mendapat pekerjaan berkemahiran dan 35% menikmati gaji lebih tinggi daripada ibu bapa mereka meskipun 62% anak-anak Malaysia mempunyai pendidikan lebih baik berbanding generasi sebelumnya satu yang dipertua, maka dasar gaji progresif salah satu daripada 17 anjakan dalam kajian separuh penggal RMK12 demi melonjakkan ekonomi negara ke rantaian nilai yang lebih tinggi dan meningkatkan paras gaji dan upah di Malaysia secara sistematik sekaligus mencapai pengagihan pendapatan yang lebih seimbang diperkenalkan dengan tiga karakteristik asas Yakini bersifat suka rela, berteraskan insentif dan terkait dengan produktiviti. Memandangkan ketiga-tiga ciri asas ini memenuhi kehendak dan keperluan majikan dan pekerja. Kelang yakin dasar gaji progresif mampu menyelesaikan isu gaji rendah di samping menjadi pelengkap bagi inisiatif-inisiatif berkaitan gaji yang telah dan sedang dilaksanakan dengan membantu keberkesanan pelaksanaan. Mekanisme pelaksanaan dasar gaji progresif juga jelas dan tuntas mencakupi tiga kriteria utama yakini syarat penyertaan, cadangan panduan kenaikan gaji tahunan serta pemberian insentif mengikut kadar dan kumpulan pekerja. Malah, malah dapatan sipulasi model computable General Equilibrium secara keseluruhan menunjukkan impak positif terhadap beberapa indikator terpilih seperti bilangan pekerja yang menerima manfaat. KDNK benar, Compensation of Employees, Paras Productivity, Caruman KWSP, Hasil Cukai Pendapatan, Bilangan Pembayar Cukai Pendapatan Baru dan Pengurangan Kadar Pengangguran, Natizah Pelaksanaan Dasar Gaji Progresif. Berdasarkan tiga senario model dengan peruntukan kerajaan persekutuan tahunan masing-masing pada 2 bilion, 3 3.8 bilion dan 5 bilion. Namun terdapat beberapa perkara yang mana kelang perlukan penjelasan lanjut daripada YB Menteri untuk tujuan penambahbaikan secara keseluruhannya serta memastikan kecekapan dan keberkesanan fasa pelaksanaan. Pertama, mengapakah karakteristik ketiga asas hanya terkait dengan produktiviti dan tidak bersekali dengan paras kos sara hidup sedangkan antara isu utama berkaitan gaji dan upah di Malaysia adalah mengenai kadar kenaikan gaji yang jauh lebih rendah berbanding kadar kenaikan kos sara hidup yang ditanggung oleh rakyat di akar umbi. Bilakah Malaysia akan mempunyai indeks kos sara hidup sebagai pelengkap bagi indeks harga pengguna? Kedua, adakah kadar kenaikan gaji dalam panduan kenaikan gaji tahunan yang ditentukan oleh jawatan kuasa eksekutif pelaksanaan dasar gaji progresif akan berbeza-beza mengikut sektor atau industri ekonomi dan kategori pekerjaan. Sebagai contoh, mereka yang bekerja sebagai pegawai pemasaran akan menikmati kadar kenaikan gaji yang berbeza bergantung kepada sektor di mana mereka bekerja. Dimaklumkan, silah, silah. saya pohon dua minit. Tampak? Sila gulung. Satu gulung. Satu minit. Dimaklumkan akan dilakukan projek rintis dasar pro, uh, gaji progresif. Ketiga, sebelum pelaksanaan dasar gaji progresif sepenuhnya, adakah Dewan Yang Mulia ini akan menenggar pembentangan yang penilaian terhadap keberkesanan yang melibatkan seribu syarikat projek rintis yang dijangka berlangsung antara Jun dan September 2024? pelan tindakan pelaksanaan dasar gaji progresif dan lagi, Saya jika apakah soalan 4 uh, yang dipertua. Apakah peruntukan telah di, di, diletakkan dalam bajet 2024? Jika tidak, saya cadangkan supaya sejumlah peruntukan diluluskan segera bagi membolehkan usaha ini dapat diteruskan seperti mana yang diletak untuk tiga senario seminimah 2 bilion yang seperti dinyatakan. Akhir kata, Syabas dan Tahniah buat keseluruhan warga Kementerian Ekonomi atas kejayaan mencer, mencerakin dan mengumumkakan satu kertas putih, kertas putih cadangan yang komprehensif, holistik, malah realistik untuk dilaksanakan. Kelang dengan ini menyokong penuh kertas putih cadangan dasar gaji progresif yang dibentangkan tadi. Terima kasih yang dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Kelang. Saya jemput Yang Berhormat Pematampau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua atas peluang yang diberikan. Permat Tampoh mengucapkan tahniah kepada Menteri Ekonomi dan menyambut baik inisiatif kerajaan untuk mengadakan dasar gaji progresif yang dapat membela pekerja kita untuk memastikan kesejahteraan dan keharmonian rakyat Malaysia. Setelah meneliti kertas putih cadangan dasar gaji progresif ini, ada tiga perkara sahaja yang akan saya utarakan. Yang pertama, populasi penduduk yang tinggal di bandar agak tinggi di negara kita dan diunjurkan mencapai 80% pada tahun 2030. Faktor utama migrasi penduduk luar bandar ke bandar-bandar besar ini kerana peluang pekerjaan yang banyak dan gaji yang lumayan. Jangkaan saya, ramai majikan daripada bandar pasti akan menyambut untuk melaksanakan gaji progresif ini kerana ketersediaan dan kemampuan mereka. Perkara ini akan melebarkan lagi kesenjangan pendapatan antara pekerja di syarikat yang melaksanakan dasar gaji progresif dengan syarikat yang tidak melaksanakannya. Bahasa mudahnya, jurang gaji antara pekerja di kampung dan pekerja di bandar semakin melebar kerana rata-rata syarikat di luar bandar ini kurang daripada lima pekerja. Yang pasti juga, jurang gaji antara dua golongan ini akan menatijahkan pekerja daripada luar bandar akan bermigrasi mencari rezeki di bandar. Perkara ini akan memberikan kesan rantaian secara tak langsung kepada negara. Penduduk bandar yang ramai sepastinya akan menyebabkan kesesakan lalu lintas, limpahan pesakit di hospital, persekolahan dua sisi kerana murid terlalu ramai dan juga kesan-kesan yang lain. Sekarang ini pun sudah banyak kawasan luar bandar yang kekurangan belia kerana ramai yang bermigrasi ke bandar. Cadangan saya, pelaksanaan secara sukarela ini amat baik dan perlu diteruskan. Namun pada masa yang sama mungkin mekanisme pelaksanaannya boleh dibuat juga dengan mempertimbangkan situasi majikan. Syarikat dan juga perusahaan kecil yang kurang daripada lima pekerja di kawasan luar bandar yang berpotensi boleh diberi keutamaan. Bolehlah mereka diberikan layanan istimewa sama ada diberikan insentif yang lebih disediakan konsultasi supaya dengan pelaksanaan gaji progresif ini bukan sahaja menjadikan pekerja mereka setia dengan syarikat namun sekaligus akan meningkatkan kemahiran pekerja dan secara tak langsung mengembangkan syarikat mereka. Saya juga mencadangkan agar seribu syarikat yang disebutkan oleh Menteri sebentar tadi menjadi syarikat rintis ini juga diambil daripada syarikat-syarikat di luar bandar. Gaji progresif di luar bandar bukan sahaja boleh menipiskan kesenjangan pendapatan, namun boleh menyeimbangkan populasi penduduk di negara kita. Tuan Yang Di-Pertua Yang Kedua, saya sedia maklum, kita sedia maklum dasar gaji progresif ini untuk membela pekerja mahir dan separa mahir dalam negara kita yang dibayar gaji tak setimpal dengan kemahiran mereka. Seiring peredaran masa, warga asing dalam negara kita sudah menggilap kemahiran mereka. Malah mereka sudah banyak memenuhi sektor-sektor yang memerlukan tenaga separa mahir dan juga tenaga mahir. Sudah ramai majikan yang mengupah warga asing untuk menjadi mekanik, juru kimpal, juru teknik, barangan elektrik dan macam-macam lagi lah. Majikan yang mengutamakan keuntungan semata akan menjadi pekerja yang boleh dieksploitasi sehingga dipaksa kerja lebih masa, kawasan bekerja yang berbahaya dan dibayar dengan gaji yang rendah. Pekerja asing adalah inisiatif kepada majikan yang culas kerana ia tidak terikat dengan gajah, dasar gaji minimum dan juga dasar gaji progresif. Selain daripada mengelakkan rungutan tuntutan daripada pekerja tempatan untuk menuntut gaji setimpal. Ada soalan saya, adakah kerajaan mempunyai inisiatif dan juga tindakan dalam mengatasi majikan yang mengambil warga asing bekerja dalam sektor yang bukan diperuntukkan warga asing? Tuan Yang Di-Pertuan, soalan poin yang ketiga, kita sedia maklum akan ada majikan yang mungkin kedekut sedikitlah dan mengutamakan keuntungan mungkin tak bersetuju dengan situasi ataupun dengan cadangan ini. Adakah kerajaan akan mempertimbangkan apa-apa tindakan walaupun yang berhormat Menteri dah menjelaskan tadi? tapi mungkin akan ada nasihat ataupun kempen kepada syarikat-syarikat yang liat ataupun culas yang mereka berkemampuan dan mereka ada keuntungan besar tapi tidak mahu menyambut dasar gaji progresif yang dicadangkan oleh uh, pihak kerajaan. Uh, itu sahaja. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua atas tuan, -tuan yang diberikan untuk saya berbahas pada sesi kali ini, saya mohon menyokong. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Pramatan Pau. saya jemput Yang Berhormat Beluas. Kuasi uh. Timbalan yang ini betul Saya memang Menyokong hasrat Dan matlamat cadangan Gaji progresif yang dibentangkan Kerana niatnya -niat Adalah untuk menaikkan Gaji dan pendapatan Rakyat Malaysia Tetapi Saya juga Hendak memberi Satu pesanan kepada rakyat Malaysia Kita menyokong gaji dan pendapatan rakyat naik tetapi kita mestilah bersedia apabila uh, untuk membayar kos yang lebih tinggi apabila kita diberikan perkhidmatan oleh uh, rakyat uh, yang lain kepada kita dalam satu persyarat uh, di mana saya uh, adakan dengan rakan-rakan di tempat saya saya menanya mereka, siapa yang menyokong gaji naik? Semua yang hadir, angkat tangan, menyokong gaji naik. Tetapi apabila saya tanya, siapa yang menyokong kalau kita hanya minum teh tarik dengan satu pinggang mie goreng ayam, kita perlu bayar RM30. Tak ada seorang yang pun bersetuju. Puan di yang beri petua, kita mesti menerima hakikat. Kalau kita naikkan gaji pekerja, kita mesti sudi bayar bayaran yang lebih untuk perkhidmatan mereka. Di Australia, seorang pelayan makanan di kedai dibayar 20 dolar Australia satu jam. Kalau kerja 8 jam, dia dibayar 160 dolar yang lebih kurang 480 ringgit Malaysia. Katakan kita naikkan gaji pelayan makanan di gerai-gerai dan kedai-kedai. Kepada RM20, saya tak minta $20. Sejam kita mesti bayar pelayan makanan RM160 sehari dan kos untuk mengaji seorang uh, pelayan makanan untuk kedai itu untuk 30 hari sebulan adalah 4800. Dan juga kalau kita baik kalau de, pelayan diberi gaji 4800, haruslah chef atau uh, tukang masak kita mestilah bayar lebih kurang 10000 ringgit. Kalau itulah keadaan kita di mana kita selesa mendapat bayaran gaji yang tinggi kita kalau tiga orang pergi minum teh tarik uh, dan makan mi goreng tiga pinggang kita haruslah bersedia untuk membayar lebih kurang satu ratus ringgit untuk jamuan yang uh, yang ringkas itu. Jadi saya harap jangan nanti kita naikkan uh, gaji dengan baik, banyak uh, raya pula mengadu kos lalu tinggi. Saya nak tanya dalam dalam cadangan dalam cadangan gaji prospektif yang dibentangkan ini... saya dapati ia merupakan satu projek subsidi kerajaan. Saya nak tanya berapakah jumlah yang telah kerajaan peruntukan untuk program ini. Dan bagi saya ini satu program menggalakkan kenaikan gaji di mana kerajaan dari pada tahap asal memberikan subsidi kemudian subsidi itu di ditarik balik dan majikan perlu membayar gaji yang lebih tinggi saya takut saya khuatir ini mungkin tidak akan berjaya kalau satu hari ekonomi kita merundum kita tidak ekonomi tidak mengembang dan merosok Majikan tidak akan dapat membayar gaji yang begitu tinggi Saya lebih, uh, lebih uh, kalau boleh bagi masa sedikit Saya lebih cenderung Kalau kerajaan memastikan rakyat kita mendapat gaji dan pendapatan yang lebih tinggi Dengan tiga prinsip yang hendak saya cadangkan Iaitu merancangkan ekonomi Kedua, memperbesarkan KDNK kita dan ketiga menjana kekayaan. Ketiga-tiga perkara ini saling ada kaitan. Dan uh, saya bagi contoh apa yang tidak menggalakkan kerancakan ekonomi, pembesaran KDNK dan menjana kekayaan. Saya bagi satu contoh, bukan niat nak ajar tapi bagi contoh katakan di negeri Kelantan. Di Kelantan orang lain yang bukan dilahir di Kelantan tidak boleh membeli tanah di Kelantan. Jadi itu bermaksud di Kelantan ekonomi tidak akan berkembang. Ber, mereka hanya boleh berkembang dengan dana dalaman dan bakat dalaman yang ada di Kelantan. Jadi tapi saya tanya kawan di Kelantan mereka pun nak gaji tinggi juga. Mereka kata wang itu penting juga. Tapi hakikatnya kalau tanpa dana dan bakat dari luar kita tidak akan berkembang ataupun menaik, dapat menaikkan gaji atau pendapatan yang lebih. Dan di, di peringkat federal, kita dapati setiap kali polisi kita tak tentu. Adakah kita mengalu-ngalukan pelaburan asing? Baru-baru ini kita nak naikkan cukai stamp 4% ke atas mereka yang datang membeli harta, hartanah. Kita setiap negeri pun ada juga Uh, bayaran yang perlu dibeli, uh, dibayar ada sampai RM100,000 uh, setiap uh, transfer. Jadi mesejnya ialah adakah kita mengalu-ngalukan mereka datang ke Malaysia untuk melabur. Sila gulung. Ah, uh, ya, saya akan gulung. Uh, dan juga apabila kita nak uh, menekankan uh, kepunyaan peratusan Bumi Putera. Kita harus tekankan orang Bumi Putera, orang Melayu akan bekerja untuk mendapatkan peratusan yang diharap-harapkan. Jangan kita bagi mesej semata-mata kerana polisi uh, menggalakkan ekonomi Bumi Putera, pelabur-pelabur rasa terancam. Terutamanya kalau perlu memberikan uh, peratusan tertentu kepada pelabur-pelabur daripada syarikat-syarikat pelabur tersebut. Saya ingin habis dengan memberi satu contoh. Dalam buku ini kita menggunakan Singapura sebagai satu contoh di mana kenaikan gaji progresif telah berjaya. Saya ingin menyatakan bahawa untuk kita berjaya dalam menaikkan pendapatan rakyat kita juga mesti menjana kekayaan. Menjana kekayaan ini adalah daripada produktiviti barangan dan perkhidmatan. Productivity of goods and services. Dan lagi satu yang lebih penting bagi saya ialah kenaikan nilai hartanah uh, kita. Saya akhiri dengan contoh ini. Saya uh, tahun 2021. Ringkaskan sebuah sebuah syarikat uh, Malaysia IOI telah membeli 0.78 hektar tanah iaitu bersamaan 1.92 ekar tanah tak sampai 2 ekar tanah dengan nilai 1.508 bilion atau pada masa itu 4.68 bilion dan kita dapati ini pelaburan Malaysia ke Singapura Kenapa orang Singapura boleh dapat gaji tinggi Kalau saya seorang peguam Dalam transaksi ini Saya hanya kenakan Wang kuata persen 0.25 persen Saya akan dapat 11.7 juta ringgit Sebagai fee peguam Tapi di Malaysia Kalau transaksi kita Transaksi yang kecil Katakan 500 ribu sahaja Dengan kadar fee 1.25% saya hanya dapat RM6,250. Dengan RM6,250 saya tak mampu bayar satu bulan gaji peguam yang mendapat gaji RM10,000. Tetapi dengan satu transaksi RM4.68 bilion dengan fee yang saya dapat RM11.7 juta saya boleh membayar seorang peguam gaji satu ratus ribu satu bulan untuk sepuluh tahun. Sebab itu saya mohon kepada kerajaan memastikan kita merancangkan ekonomi, memperbesarkan KDNK dan juga menjana kekayaan untuk negara kita supaya kita boleh memberikan gaji yang lebih lumayan ...dan pendapatan yang lebih tinggi kepada rakyat Malaysia. Terima kasih timbalan yang diperdoa. Saya jemput yang berhormat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih timbalan yang diperdoa... ...kerana keizinan untuk saya mengambil bahagian... ...membahaskan kertas putih cadangan dasar gaji progresif atas putih dan segala cadangan-cadangan yang ada di dalamnya tidak mempunyai apa-apa makna melainkan ada tindakan yang akan dilaksanakan sebelum saya masuk dalam ucapan perbahasan saya nak ucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada majikan-majikan yang telah bertungkus lumus memberi sumbangan dan anugerah upah-upah dan gaji-gaji kepada pekerja-pekerja masing-masing. Dan yang kedua saya nak rakamkan juga ucapan tahniah kepada pekerja-pekerja di sektor pekerjaan masing-masing kerana bersungguh-sungguh membangunkan sektor ekonomi negara. Timbalan itu pada muka surat 28 kertas putih dasar progresif ini dasar gaji progresif ini dalam bab 3 3.1.1 Pelaksanaan dasar gaji progresif tidak bersifat mandatori melalui pewujudan sebarang akta. Bahawa syarikat boleh mendaftar secara sukarela atau secara pilihan. Jika tiada akta, maka apakah punca kuasa pelaksanaan dasar gaji progresif. Cemanan iaitu apabila membincangkan ciri sukarela juga berkaitan ketersediaan dan kemampuan majikan. Sekiranya ramai majikan memilih untuk tidak menyertai DGP, terdapat kemungkinan berlaku eksploitasi pekerja dan pertambahan jurang antara pekerja yang menerima gaji yang setara dengan produktiviti mereka berbanding dengan pekerja yang ketinggalan. Oleh yang demikian, apakah mekanisme kerajaan bagi mencegah kemungkinan berlakunya eksploitasi oleh pihak majikan? sama ada yang menyertai atau tidak menyertai inisiatif DGP. Mohon juga penjelasan tentang mekanisme bagi memastikan tidak berlaku ketirisan di pihak majikan dalam pelaksanaan dasar ini. Timbalan di Pertua seterusnya adalah ciri kedua dasar gaji progresif iaitu berteraskan insentif. Mohon penjelasan apakah formula kerajaan bagi memastikan pemberian insentif ini satu langkah yang mampan untuk jangka panjang bagi mencapai sasaran rakyat berpendapatan tinggi. Kemala yang dipertua pelaksanaan dasar gaji progresif juga adalah terkait dengan produktiviti. Semestinya akan menjadi satu cabaran buat pekerja berumur untuk mengikuti latihan peningkatan kemahiran dan produktiviti. Sama seperti graduan yang baru mula bekerja Golongan berumur ini tidak asing daripada masalah kenaikan gaji walaupun telah lama bekerja. Oleh yang demikian, program latihan yang disesuaikan khas untuk golongan ini adalah diperlukan agar mereka tidak terpinggir semasa pelaksanaan dasar ini ekoran kekurangan tenaga dan tahap kesihatan mereka bertanding berbanding pekerja yang lebih mulia. Selain itu, bagi setengah pekerjaan berkemahiran rendah seperti pembersihan, penyelenggaraan dan perkhidmatan keselamatan, ukuran produktiviti kadang-kadang tidak terlalu bergantung pada kemahiran pekerja. Sebaliknya, lebih pada pelaburan untuk peralatan, mesin dan teknologi. Buat masa ini, kumpulan pekerja ini hanya dilindungi dasar gaji minimum. Jadi soalan akhir saya ingin bertanya adakah DGP turut mengambil kira kumpulan ini bagi memastikan nasib golongan pekerja berkemahiran rendah seperti tukang cuci, pekebun dan pengawal keselamatan turut terbela dalam soal kenaikan gaji. Terima kasih Timbalan Negeri Pertua. Terima kasih Puan Yang Berhormat Tunggung. Saya jemput Yang Berhormat Pentong. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Puan Yang Dipertua, Kos sara hidup yang kian meningkat dengan gaji yang yang tidak meningkat akan memberikan pelbagai kesan yang tidak baik bukan sahaja terhadap emosi akan tetapi terhadap kualiti hidup masyarakat terutamanya yang berada di kawasan bandar masalah kewangan merupakan punca keruntuhan rumah tangga dan kebejatan sosial dan aktiviti tidak bermoral yang berleluasa Bank Negara Malaysia menyatakan kos sara hidup di Lembah Kelang sebanyak RM2,600 untuk mereka yang bujang dan RM4,600 untuk mereka yang berkeluarga memang tidak mencukupi. Oleh itu, saya mengucapkan tahniah kepada Kementerian kerana mengambil berat isu gaji yang rendah dengan mobiliti masyarakat yang terhad dengan memperkenalkan kertas putih dasar gaji progresif bagi menangani isu ini. Saya ingin membangkitkan beberapa perkara berkenaan dasar gaji progresif ini. Yang pertama, kelemahan kesatuan pekerja. Di seluruh dunia, kita dapat melihat betapa peningkatan gaji dan kualiti hidup pekerja dapat diperbaiki apabila adanya kesatuan pekerja yang kuat. Di Malaysia, jumlah keanggotaan dalam kesatuan sekerja menunjukkan trend penurunan yang membimbangkan iaitu hanya pada kadar 6% berbanding jumlah keseluruhan pekerja. Ini jauh berbeza dengan perbandingan negara di dalam Organisation for Economic Cooperation dengan izin OPEC iaitu sebanyak 15.7% pada tahun 2019. Kementerian telah pun membangkitkan di dalam kertas putih ini berkenaan pindaan terhadap Akta Kesatuan Sekerja 1959, Akta 262 untuk menyokong penubuhan dan pentadbiran kesatuan sekerja yang matang dan progresif supaya dapat menggalakkan lagi penyertaan pekerja. Apakah status terhadap pindaan ini dan bilakah kerajaan akan meneliti secara menyeluruh agar kuasa tawar-menawar dan rundingan penetapan gaji antara pihak majikan dan kesatuan pekerja dapat diseimbangkan. perkara kedua yang ingin saya bangkitkan ialah berkenaan dengan jurang gaji antara lelaki dan perempuan. Pada tahun 2022 Gaji penengah untuk lelaki meningkat sebanyak RM222 kepada RM2315 berbanding RM2093 pada tahun 2020. Walhal untuk gaji perempuan, gaji hanya meningkat sebanyak RM126 sahaja, yakni kepada RM2145 berbanding hanya RM2019 pada tahun 2020 situasi ini amatlah membimbangkan jika kita lihat pada kadar gaji mengikut kemahiran sama ada berkemahiran rendah ataupun separuh mahir gaji pekerja perempuan masih rendah berbanding lelaki iaitu purata gaji sebanyak RM1665 berbanding RM1779 untuk pekerja lelaki berkemahiran rendah dan purata gaji perempuan sebanyak RM1929 berbanding RM2161 untuk pekerja lelaki separuh mahir di dalam belanjawan 2024, kerajaan telah menyasarkan untuk menggalakkan golongan wanita untuk kembali bekerja dengan sasaran 60% penyertaan wanita dalam tenaga buruh. Dalam berdepan cabaran ekonomi yang tidak menentu ini, wanita juga terpaksa bekerja untuk menyara keluarga kerana kos hari hidup yang meningkat saya mengharapkan agar di dalam kertas putih ini kementerian akan turut meneliti jurang perbezaan gaji ini agar ia dapat memberikan manfaat kepada kualiti hidup rakyat dan menyumbang ke arah produk, produktiviti dan gaji yang progresif perkara ketiga yang ingin saya bangkitkan ialah berkenaan dengan meningkatkan pekerja berkemahiran terutamanya untuk melahirkan ramai pakar IT Kerajaan sedang dalam usaha untuk mendepani revolusi 4.0 dengan transformasi ekonomi digital yang akan turut mempertingkatkan daya saing dan produktiviti pekerja. Menurut panduan gaji 2023, Job Street, industri komputer dan juga teknologi menunjukkan peringkat peningkatan gaji penengah tinggi iaitu daripada RM3,750 kepada RM4,800 dengan peningkatan sebanyak 28%. Mengikut laporan itu juga, pakar komputer dan IT menunjukkan gaji penengah yang tertinggi iaitu sebanyak RM6,000. Apakah usaha-usaha pihak kementerian bagi meluaskan pasaran buruh untuk sektor IT ini dengan pengupayaan syarikat-syarikat tempatan untuk turut berpeluang menawarkan gaji yang tinggi bagi sektor kemahiran tinggi ini? Yang terakhir sekali bagi saya ialah ingin membangkitkan berkenaan dengan meningkatkan kebajikan pekerja gig ekonomi. Kita sedia maklum bahawa kos sara hidup yang tinggi bukan sahaja menyebabkan rumah Isi rumah yang memerlukan suami dan isteri bekerja. Malah mereka juga perlu melakukan dua hingga tiga kerja bagi mencukupkan kepulangan gaji untuk menampung kehidupan. Ramai di antara mereka yang bekerja tetap tetapi turut mengamalkan gig ekonomi akan tetapi tanpa apa-apa pelindungan. Mereka tidak dilindungi oleh insurans syarikat dan tiada dan tidak jaringan keselamatan kewangan seperti KWSP dan Perkeso. Dengan status kontraktor bebas, hak mereka dinafikan dikecualikan daripada undang-undang. Saya memohon agar kementerian juga mengkaji agar sektor gig ekonomi dapat turut dimasukkan di dalam dasar gaji progresif ini dan melihat jika terdapat keperluan kepulan perundangan lain untuk menjamin hak mereka. Bentong menyokong RU ini dan sekian terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bentong, saya jemput Yang Berhormat Bangi. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Puan Yang Dipertua, antara perkara yang sering dibangkitkan oleh anak muda setiap kali kita berbincang dengan mereka, berjumpa dengan mereka adalah mengenai gaji. Mereka mengatakan bahawa gaji yang mereka terima adalah terlalu rendah dan tidak dapat menampung kehidupan. Terutama sekali mereka yang tinggal di kawasan bandar seperti kawasan Parlimen Bangi. Kalau kita tengok statistik gaji terkini seperti yang telah dilaporkan oleh DOSEM menunjukkan bahawa gaji penengah yang dicatatkan di Malaysia adalah sebanyak rm ribu sebulan untuk tahun 2022 dan kadar pertumbuhan purata gaji penengah bulanan dari tahun 2011 sampai 2022 hanyalah dalam lebih kurang 4.1% tahun. Dan kalau kita tengok kertas putih ni, puan yang dipertua, kalau kita tengok tentang kumpulan umur untuk kumpulan umur bawah 20 tahun, gaji penengah adalah 1500 dan kemudian 20 hingga 24 tahun 1682 tetapi yang penting di sini adalah kalau kita tengok graf itu memang tidak banyak berbeza mengikut lingkungan umur dan walaupun terdapat banyak usaha yang telah dilaksanakan sebelum ini termasuklah menetapkan gaji minimum pekerja di Malaysia masih menerima gaji yang lebih rendah daripada mungkin pekerja di negara-negara uh, Asia lain seperti uh, yang dinyatakan dalam kertas putih ini China, uh, Thailand dan Indonesia. Dan juga dinyatakan dalam kertas putih ini dasar gaji minimum ini walaupun berjaya menaikkan gaji minima pekerja setiap tahun tetapi telah mengakibatkan satu uh, wage compression dengan izin kepada gaji permulaan graduan. Kerajaan Madani telah mengiktiraf situasi gaji yang rendah ini dan telah memulakan beberapa langkah untuk meningkatkan atau menaikkan gaji pekerja di Malaysia. Sebab itu kalau kita tengok dalam ekonomi madani contohnya antara matlamat dalam ekonomi madani adalah untuk menaikkan lantai melalui antara lain menyokong anjakan mobiliti sosial melalui satu gaji yang progresif dan di samping itu kalau kita lihat pelan induk industri baru 2030 atau NIMP yang telah diperkenalkan oleh Kementerian MITI, kerajaan mahu mewujudkan industri yang lebih kompetitif dengan high economic complexity dengan izin. NIMP 2030 ini jika berjaya dia akan membawa satu impak yang positif puan yang dipertua kepada negara termasuklah meningkatkan gaji pekerja. Tetapi ini semua adalah langkah-langkah yang kita boleh kata langkah jangka panjang. Apabila kita nak bercakap tentang Gaji progresif ini impak yang kita nak lihat adalah mungkin dalam jangka masa pendek atau sederhana dan untuk melakukan perkara ini kita perlu ada satu campur tangan proaktif daripada kerajaan state intervention untuk menaikkan kadar gaji pekerja dalam negara. Saya melihat dasar gaji progresif yang dicadangkan oleh Kementerian Ekonomi ini sebagai dengan izin the short in the arm yang diperlukan untuk mencapai matlamat ini. Dan konsepnya mudah. Kerajaan akan bagi insentif kepada majikan yang menaikkan gaji pekerja. Saya sedar ada yang lebih gemar nak membiarkan market forces untuk tentukan, tetapi data menunjukkan bahawa pendekatan ini memang tidak berkesan. Dan elemen penting dalam dasar ini adalah ianya secara sukarela. Majikan tidak dipaksa untuk menjadi majikan gaji progresif kalau nak boleh daftar boleh libatkan diri kalau tak nak tidak mengapa tetapi seperti yang seperti biasa dasar yang baik tidak semestinya diterjemahkan kepada pelaksanaan yang efektif sebab itu di sini saya sambut baik cadangan untuk mengadakan satu projek rintis terlebih dahulu projek rintis ini penting untuk kita menentukan keberkesanan inisiatif ini dan untuk ini dan sehubungan dengan ini saya ada dua soalan kepada menteri. Pertama, berapakah jumlah dana yang diperuntukkan untuk projek rintis ini dan kedua, apakah indikator-indikator yang akan menentukan kejayaan projek rintis ini. Dan seterusnya, jika dasar ini berjaya projek rintis ini berjaya dan dasar ini dilaksanakan saya ingin bertanya untuk berapa lama ataupun berapa tahun insentif ini akan diberikan kepada majikan poin terakhir saya puan yang dipertua saya juga melihat dalam kertas putih ini ada beberapa jawatan kuasa yang bakal ditubuhkan atau mungkin sudah pun ditubuhkan untuk melaksanakan dasar gaji progresif ini. Saya ingin cadangkan bahawa jawatan jawatan kuasa ini juga dianggotai oleh mereka yang mewakili contohnya kumpulan pekerja, kumpulan belia, golongan rentan, golongan minoriti dan sebagainya untuk kita pastikan bahawa apa-apa dasar yang ditetapkan adalah inklusif dan juga menyeluruh. Saya akhiri perbahasan saya dengan mengucapkan tahniah kepada pihak kementerian atas kertas putih ini dan saya fikir ia cukup menyeluruh. Ada di luar sana yang saya tahu sinis atau skeptikal tentang apa yang sama ada dasar ini boleh berjaya. Tetapi saya yakin bahawa sekiranya pihak kerajaan nekat untuk melaksanakan dasar ini dan dengan kerjasama semua pihak ia akan dapat menghasilkan impak yang positif kepada rakyat. Dengan itu, saya akhiri perbahasan saya, Puan Yang Dipertua. Sekian, terima kasih. Saya menyokong. Terima kasih, Yang Berhormat Bangi. Saya jemput Yang Berhormat Bakri. Terima kasih, Yang Berhormat Puan Yang Dipertua. Saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada kerajaan kerana telah membentangkan satu kertas putih cadangan dasar gaji progresif. Langkah ini merupakan satu reformasi yang penting dalam pasaran tenaga kerja Malaysia. Di mana dasar gaji progresif adalah satu inisiatif yang amat bermakna untuk memperkasakan pekerja dengan meningkatkan kemahiran, pengalaman dan prestasi mereka. Ini adalah satu langkah utama dalam menyediakan struktur gaji yang lebih adil di mana gaji pekerja akan meningkat seraras dengan peningkatan produktiviti mereka. Yang berhormat Puan yang dipertua, pelaksanaan dasar gaji progresif ini adalah proses yang rumit dan memakan masa di mana penyesuaian gaji progresif untuk setiap sektor memerlukan perbincangan dan komunikasi intensif antara semua pihak yang terlibat. Contohnya di Singapura yang telah memperkenalkan dasar gaji progresif pada tahun 2012 telah mengambil masa tiga tahun untuk menerapkannya dalam sektor landscape dan 18 bulan untuk sektor lift dan eskalator. Sehingga kini hanya 8 sektor di Singapura mengamalkan dasar gaji progresif termasuk sektor pembersihan, keselamatan, landscape, lift dan eskalator luncitan, perkhidmatan makanan, pekerja pentadbiran dan pemandu serta pengurusan sisa. Saya mendapati bahawa HLD Corp telah menetapkan kerangka kemahiran industri untuk 13 sektor. Namun kebanyakan sektor yang disenaraikan tertumpu kepada pekerja separa mahir dan mahir dan bukannya kepada pekerja bukan mahir seperti yang dilaksanakan di Singapura dalam sektor pembersihan dan landscape. Dengan ini, saya memohon kepada Yang Muhammad Menteri supaya memberi penjelasan dalam Dewan Mulia ini iaitu dalam pelaksanaan projek perintis ini sektor mana yang akan menjadi tumpuan utama kerajaan. Adakah adanya khusus kepada sektor-sektor yang melibatkan pekerja bukan mahir. Selain itu, banyak perusahaan mikro kecil dan sederhana tidak mempunyai unit sumber manusia yang formal. Bagaimanakah mereka ni akan menetapkan khusus yang sepatutnya disetai atau menentukan laluan kejayaan untuk pekerja mereka? Justru Adakah kerajaan akan memperkenalkan laluan kerjaya untuk pekerja-pekerja ini dan memperkenalkan khusus yang berkaitan dengan laluan kerjaya tersebut selepas libat urus dengan industri agar pekerja dapat meningkatkan kemahiran mereka dan seterusnya meningkatkan produktiviti kerja seperti yang dilakukan di Singapura. Ini penting untuk merastikan bahawa dasar progres gaji progresif ini dapat memberi manfaat kepada semua lapisan pekerja tanpa mengira tahap kemahiran mereka yang berhormat puan speaker saya ingin menekankan bahawa peranan kerajaan sebagai pimpinan dengan contoh dalam pelaksanaan dasar gaji progresif by example Sebagai entiti yang memiliki pengaruh dan bajet yang begitu tinggi, kerajaan memainkan peranan penting dan memastikan keberkesanan dasar gaji progresif. Saya ingin menarik perhatian Yang Mulia ini kepada apa yang telah berlaku di depan mata kita, iaitu kerja-kerja pembersihan di parlimen adalah dikontrakkan, iaitu pekerja-pekerja pembersihan adalah bawa kontraktor pembersihan. Sebelum ni mereka mendapat gaji 1200 bulan dengan elaun 300. Selepas pelaksanaan gaji minima, mereka hanya dapat gaji pokok 1500 saja. Dengan kata lain, allowance 300 ini sebelum ni telah hilang. Tidak ada ini adalah tidak adil bagi mereka yang telah berusaha keras untuk memastikan kebersihan di keseluruhan halaman parlimen. Apatah lagi, mereka kadangkala -kadang perlu kerja OT untuk kerja-kerja pembersihan di kediaman-kediaman rasmi VIP. Justru saya menyeru kepada kerajaan bagi setiap kontrak atau projek yang telah ditender kepada yang ditender oleh kerajaan syarat gaji progresif perlu dijadikan salah satu kriteria dalam pemilihan kontraktor langkah-langkah seperti ini penting untuk memastikan dasar gaji progresif tidak hanya dilihat sebagai inisiatif yang baik pada kertas tetapi juga dapat dilaksanakan dengan berkesan dalam amalan sebenar memperlihatkan komitmen kerajaan dalam memajukan sektor tenaga buluh di Malaysia. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bakri, saya jemput Yang Berhormat Petaling Jaya. Terima kasih puan yang di Ketua. Kerajaan Madani ini menunjukkan secara jelas bahawa negara committed untuk menaik taraf sosial ekonomi pelbagai lapisan masyarakat. Dalam pada menongkah pertumbuhan ekonomi Pembangunan pasaran kerja yang lebih kompetitif dan sistematik ini menunjukkan kerajaan tidak hanya sekadar mahu berpaut pada pendekatan dasar gaji minimum tetapi mereformasi pasaran pekerja dengan dasar gaji progresif agar terdapat peningkatan gaji yang lebih konsisten dan pengagihan yang lebih bertepatan serta seimbang hanya untuk kebaikan rakyat bersama. Tidak seperti kerajaan sebelum ini yang banyak cakap tapi jarang bertindak dengan berani. Pembentangan kertas putih ini menunjukkan kerajaan perpaduan bertekad mengorak langkah untuk menangani isu produktiviti rendah, kekangan gaji dan kesenjangan ekonomi. Kita telah cuba gaji minima, PLWS dan lain-lain namun tidak berhasil. Maka dasar gaji progresif diperkenalkan sebagai ubat untuk merawati ketidakseimbangan yang telah terperangkap tersebut. Politik merupakan satu seni. Saya melihatkan dasar ini sebagai satu pendekatan yang radikal tapi praktikal. Yang artistik tapi saintifik. Yang halus tapi menyeluruh. Tanya kepada Kementerian Ekonomi dan Kerajaan Perpaduan. Dalam membentuk dasar kaji progresif, ianya penting untuk mengambil inspirasi dari negara-negara yang telah berhasil menerapkan kebijakan yang serupa seperti Singapura dan Korea Selatan. Namun, saya berpendapat bahawa kita tidak perlu copy and paste dan terlalu taksub dengan apa yang dilaksanakan di negara-negara lain. Puan yang dipertua, setiap negara ada corak dan gaya pembangunan yang tersendiri dan saya yakin dasar kaji progresif versi Malaysia adalah yang paling sesuai dengan keperluan kita. Melihat kepada keperluan dan tekad yang mendesak, kita harus melihat intervensi kerajaan ini sebagai satu langkah radikal untuk menggalakkan pertumbuhan potensi untuk prospek prestasi kerja yang mana akhirnya juga akan memanfaatkan majikan. Merujuk kepada kertas putih cadangan dasar kaji progresif, salah satu ciri asasnya ialah pelaksanaan secara sukarela yang akan memastikan ketersediaan dan kemampuan majikan maka bantahan pertubuhan perwakilan majikan sebenarnya tidak relevan kerana ianya bukan dasar yang wajib seperti gaji minima. Selain itu, insentif gaji progresif yang di-age ini sebenarnya merupakan insentif yang produktif dan berlainan dengan konsep insentif subsidi yang lain diberikan secara one-off. Hal ini kerana insentif ini akan dikaji setiap tahun berdasarkan kedudukan fiskal kerajaan dan ia merupakan saluran cash transfer yang akhirnya sampai ke dalam poket pekerja. Ia akan mendorong pemanfaatan insentif untuk kegiatan yang lebih produktif dan berlanjutan iaitu kenaikan gaji berkesampingan kenaikan produktiviti. Ini telah ditunjukkan dalam simulasi CGE ...Computable General Equilibrium yang menunjukkan kesan positif dalam KDNK, caruman KWSP dan pendapatan cukai kerajaan. Kita harus sedar antara punca kelemahan ekonomi, Achilles' heel dengan izin, negara ini datangnya daripada produktiviti. Justru, dasar gaji progresif merupakan alternatif yang sesuai kerana produktiviti pekerja akan dipertingkatkan melalui latihan peningkatan kemahiran yang diiktiraf oleh kerajaan. Puan Yang Dipertua, saya juga ingin membangkitkan isu tentang syarat penyertaan kerana ianya terhad kepada syarikat yang berdaftar dengan SSM, ROS, PBT atau lain-lain pertubuhan. Saya maklum, dasar ini memfokuskan kepada sektor formal. Namun, timbul persoalan tentang pekerja yang membayar gaji kepada diri sendiri ataupun self-employed individual dengan izin. Ramai petani, pedagang-pedagang kecil, sadaga-sadaga kecil sebenarnya tergolong dalam kategori ini. Adakah kerajaan mempunyai perancangan untuk membangun solusi yang akan mendukung pendapatan mereka kerana pendapatan bulanan mereka juga dalam lingkungan yang kita ingin bantu? Malah isu yang sama juga dihadapi oleh pekerja gig ekonomi. Ramai ahli-ahli tadi telah pun menyentuh tentang isu ini. Saya ingin mencadangkan bahawa Adakah kerajaan boleh menanggung separuh elaun harian pekerja-pekerja gig mereka sekiranya mereka melibatkan diri dalam kursus reskilling ataupun upskilling ini supaya pekerja-pekerja gig yang kebanyakan merupakan orang muda, kebanyakan merupakan mereka yang berpendapatan rendah dan sederhana dapat mencari kerjaya yang lebih tetap dan lebih berpotensi. Kesimpulannya kita harus bersama-sama mendukung aspirasi yang amat, yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim Tambun yang sentiasa menekankan peri penting untuk menggariskan kesenjangan ekonomi dan bertindak untuk memastikan keadilan sosial tertegak kerana kebajikan rakyat yang perlu didahulukan. Namun, saya tidak melihat sebarang dana yang diperuntukkan untuk pelaksanaan dasar gaji progresif ini dalam belajawan 2024 yang diluluskan oleh saya serta ahli-ahli dewan yang mulia ya, pada minggu lepas Maka saya ingin juga menyentuh dan bertanya Adakah peruntukan untuk melaksanakan dasar kaji progresif Akan dimasukkan dalam perbelanjaan pembangunan tambahan yang akan datang Sekian sahaja ucapan perbahasan saya Petaling Jaya, Pohon Nyokong Terima kasih. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Menteri untuk menjawab dalam masa 20 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Terima kasih kepada seramai seingat saya 18 ahli dewan yang turut serta. Dan uh, sementara ada banyak soalan itu yang berkaitan dengan perkara-perkara terperinci, ada soalan yang khusus. Uh, saya ingin uh, memulakan uh, penggulungan jawapan pada hari ini dengan kita tumpu soal makro dulu, uh, dengan memahami bagaimana dasar ini dirancang untuk menyelesaikan masalah-masalah makro itu. Saya ingat itu akan lebih memudahkan kita berbincang tentang perkara-perkara perincian pelaksanaan yang itu akan bergantung kepada kesesuaian dan penilaian. Jadi, pertamanya, keputusan Kabinet untuk meminta supaya Kementerian Ekonomi membentangkan kertas putih ini, sedangkan sebenarnya Program ekonomi seperti ini tidak memerlukan punca kuasa daripada parlimen. Kerana ini adalah projek pembangunan dan peningkatan kapasiti ekonomi. Tapi oleh kerana kabinet dan saya sendiri berpandangan, kita perlukan keseluruhan tumpuan negara untuk bercakap mengenai gaji. Kita tak boleh bercerita tentang struktur ekonomi tentang um, pertumbuhan tetapi dengan izin Puan Yang Bertua, we ignore the elephant in the room. Sebab itu dengan membentangkan kertas putih ini secara rasminya bukan sahaja ia direkodkan di dalam parlimen tetapi saya berharap dan saya berterima kasih kepada semua pandangan uh, dan sokongan daripada ke-18-18 saya tengok satu-satu tak ada yang membangkang jadi dengan dokongan daripada Dewan Mulia ini, saya harap itu akan membentuk satu tumpuan dalam masyarakat kita. Kerana kalau sebelum ini setiap kali kita nak bercakap tentang gaji, dia ada pandangan yang berbeza-beza. Sudah tentu majikan dan persekutuan yang mewakili majikan dia rasa takut. Ada orang yang mengasakan kalau naik gaji nanti apa kesan kepada saya harga dan sebagainya. Jadi kecuali lah keseluruhan tumpuan negara itu yang meliputi segenap pihak mula bertumpu kepada gaji maka kita akan menghadapi kesukaran untuk kita secara tersusun dan berkala menaikkan gaji rakyat kerana ini adalah antara perkara yang pada pandangan saya dalam banyak-banyak ruang tugas kerajaan mengenai ekonomi Antara yang paling susah sekali ialah soal reformasi pasaran buruh dan pakat. Kerana dia kalau buat mengikut undang-undang semata-mata, tetapi ekonomi tidak bersedia, syarikat tidak bersedia ataupun pekerja tidak bersedia, maka dia akan ada timbal balik negatif kepada negara. Baik. Ada beberapa pandangan, tadi saya ingat bermula, saya ingat beruas pun ada sebut, ingatan dan pesanan, saya ingat terberau pun ada sebut mengenai soal produktiviti. Kerana kebimbangannya ialah menaikkan gaji semata-mata melalui campur tangan seperti ini, akhirnya dia akan meningkatkan kos dalam keadaan dia tidak membantu sama ada syarikat ataupun ekonomi. Soal produktiviti ini sebenarnya berkait besar. Dia bukan saja soal gaji pekerja, soal majikan. Dia sebenarnya juga soal struktur ekonomi. Kerana kita memang mewarisi dan masih lagi mencuba supaya sektor-sektor ekonomi kita ini beralih daripada yang melibatkan buruh, melibatkan tenaga kerja yang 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 manual ...kepada yang melibatkan perkhidmatan yang kandungan nilai itu tinggi. Jadi kalau ditanya soal produktiviti... ...definisi produktiviti secara ekonomi ini mudahlah. Nilai dibagikan dengan jumlah waktu kerja. Jadi sudah tentu macam ada yang disebut oleh beberapa ahli dewan. Kebelakangan ini contohnya. Bila kerajaan menambah baik... Uh, yang bersabit dengan hak pekerja dengan uh, menaikkan supaya mereka yang bergaji RM4,000 ke bawah boleh menuntut overtime contohnya, supaya tempoh kerja itu diselaraskan dan dipendekkan. Sudah tentu tempoh masa kerja itu pendek tapi kalau nilai itu tidak tidak berubah sudah tentu produktivitinya itu um, dia akan ada kesan kerana kos dan sebagainya. Jadi sebab itu Produktiviti bagi saya bukan semata-mata perlu bergantung soal gaji. Dia juga tanggungjawab kerajaan dan juga ekonomi kita untuk memastikan kita meningkatkan nilai kita. Jadi khususnya kalau bentuk dan hasil ekonomi kita itu bernilai lebih tinggi dan uh, sumbangan itu dihasilkan dalam tempoh yang lebih pendek tanpa terlalu banyak pekerja manual sudah tentu produktiviti akan naik. Itu bezanya kenapa produktiviti di negara kita ini dilihat mendatar dan tak naik bila kita cuba banding dengan Singapura atau negara-negara lain. Kerana nilai kandungan ekonomi mereka itu lebih tinggi. Ibu barat bagi saya 2 3 minit lagi sebelum saya bagi ya. Sebab itu soal gaji ini adalah sebahagian daripada soal produktiviti tapi dia juga berkait dengan um usaha kita untuk menaikkan nilai kerana saya pasti ada juga di uh, sebelah sana yang pernah berada dalam kajian um memang minat untuk melabur di Malaysia tinggi kerana secara bandingannya kos kita lebih rendah berbanding dengan contoh Singapura ataupun negara-negara barat kan Kemudian kedudukan kita begitu strategik secara geografi, dari segi logistik dan sebagainya. Kita juga ada rekod pentadbiran pendidikan yang lebih baik daripada beberapa negara pesaing. Tetapi oleh kerana pelaburan yang kita nak bawa itu sekarang adalah pelaburan-pelaburan yang memerlukan bakat yang lebih tinggi Maka selalunya yang sering menjadi persoalan kepada pelabur ialah soal adakah kamu cukup bakat-bakat dalam bidang-bidang ini sekiranya kami masuk. Sebab itu kalau kita tidak melihat kepada pasaran buruh kita dan kita sudah sampai ke keadaan yang mana underemployment dengan izin adalah satu masalah iaitu pekerja yang sebenarnya berkelayakan baik pendidikan ijazah dan sebagainya tapi oleh kerana pasaran buruh itu begitu dia terpaksa jadi gig worker dan kesenjangan itu menyebabkan kita ada masalah di masa akan datang untuk memenuhi tuntutan bakat-bakat ini yang seterusnya akan membantu kita meningkatkan ekonomi jadi sebab itu dasar gaji progresif satu daripada tujuannya bukan semata-mata soal nak meningkatkan gaji rakyat tetapi kita nak juga memastikan ada mobiliti kemahiran di dalam pasaran kerja kita supaya mereka yang berkelayakan dan kebanyakannya dibayar lebih rendah ataupun underemployed sekarang boleh naik ke atas tetapi untuk mereka boleh masuk ke dalam sektor-sektor dan peluang pekerjaan yang begitu tidak cukup dengan hanya ijazah sahaja atau kemahiran sedia ada. Mereka terus perlu meningkatkan kemahiran dan yang itulah yang digabungkan sekali dengan dasar gaji progresif ini. Ibu Barat. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat, saya menerima uh, uh, syabas kepada Yang Berhormat kerana uh, gaji progresif ini definitely membawa manfaat kepada pekerja. Tetapi bila kita uh, nak merangkumi semua pekerja, nampaknya ada sasaran yang tak kena saya ada bangkitkan di mana lebih kurang di antara 300 ke 500 ribu orang di mana menjadi sokongan yang kuat kepada kita mereka macam tidak uh, di tidak memberi tidak diberi uh, galakan untuk uh, terlindung dalam uh, gaji progresif ini dan adakah yang sedar dengan uh, apa yang dibuat uh, gaji progresif ini bila mereka tidak mendapat manfaat, itu satu uh, nafian kepada mereka and this is very cruel kerana ramai di antara mereka they have, tidak ada pilihan yang lain hanya dengan intervensi seperti gaji progresif ini mereka akan dapat manfaat itu uh, nombor satu. Nombor dua, saya dah bangkitkan juga, di Singapura telah gagal di mana tidak ada undang-undang uh, yang uh, digubal di, di, di dengan dengan uh, Uh, voluntariness tidak tidak uh, berfungsi. Jadi apakah kita ini uh, ada uh, ilham yang lain untuk menolong mereka. Itu soalan saya kerana productivity is one aspect of it. Kita semua. Saya nak uh, saya, when I was minister saya dah kata dengan uh, Tun Mahathir... Kita nak naikkan gaji minima. Dia kata you don't understand Kula. You naikkan gaji minima without productivity you cannot. So I ask him the question. Macam mana naikkan uh, Productivity, cleanliness, pencuci, uh, dan sebagainya. Dia kata, you don't talk to me so much. Because pencuci, we will find a way out. <laughs> menteri, kalau kalau boleh saya celah, yeah. walaupun saya tidak tidak berbahas, tapi saya dengar hampir semua pembahasan yang dibuat. Uh, kalau uh, uh, menteri boleh memberikan sedikit pencerahan dalam dewan ini, apakah model-model istilahkan sebagai the progressive which model there are? Dan mengapa, particularly yang saya tahu, the progressive marriage model in Singapore fail? And would we go down that way? Terima kasih. Menteri. Terima kasih. Saya, saya sentuh sedikit yang disebut oleh uh, Ipoh Barat. Saya rasa bila Ipoh Barat menyebut tentang 300 ke 500 ribu orang, Ipoh Barat menyentuh kepada gig, pekerja-pekerja dalam gig yang sekarang ini secara undang-undangnya mereka tak masuk sektor formal lah. Kan? Jadi oleh itu, uh, kalau mereka tidak berada di dalam payroll secara bulanan, memang sukar untuk kita uh, masukkan dan uh, dan uruskan uh, mereka itu mengikut model yang sedia ada. Tapi saya ingat, sebab itu bila jawatan kuasa itu uh, nanti memperincikan panduan, uh, Soal gig workers ini, sementara mungkin bukan ada silver bullet dengan izin melalui dasar gaji progresif. Tetapi dia satu lagi aliran kalau perlu campur tangan kerajaan yang perlu dilihat khusus untuk mereka. Cuma apabila kita melaksanakan dasar gaji progresif dan itu akan membolehkan mobiliti kerjaya maka akan ada lebih banyak kerjaya-kerjaya yang terbuka yang boleh diambil tempatnya oleh pekerja-pekerja gig ini. Cuma yang saya ingat kami akan pertimbangkan secara halus ialah bagaimana untuk kita libatkan juga mereka di dalam upskilling. Uh, kerana they are in limbo. Uh, dia tidak ada majikan jadi oleh sebab itu majikan dia tak boleh masuk tapi sebenarnya kebanyakan mereka ini juga lah yang, uh, yang yang dikategorikan sebagai underemployed jadi mereka kalau diberikan peluang untuk upskilling dan mereka mungkin ada peluang untuk mengambil tempat-tempat uh, yang yang dikosongkan oleh pekerja-pekerja lain yang mula mendapat mobility dalam kerjaya Um, ...soal Singapura, model di Singapura. Kedua-dua disebut oleh Poh Barat dan juga oleh Kuala Selangor. Saya sebenarnya terkejut kerana... Um, ...secara umumnya bila kita sebut tentang progressive wage model... ...ia dirujuk kepada apa yang dilaksanakan oleh Singapura beberapa tahun lalu. Sedangkan modelnya itu tak sama. It's not apple to apple. Yang dibuat oleh Singapura... ...lebih berbentuk kepada gaji minima... ...untuk sektor-sektor tertentu... ...untuk pekerja berkemahiran rendah. Yang kami rujuk dan kami teliti betul-betul... ...dalam penyediaan dasar gaji progresif ini... ...ialah pengalaman Singapura juga... ...tetapi bukan pengalaman progresif wage... ...yang dilaksanakan untuk cleaner dan dua-tiga sektor itu. Ia merujuk kepada pengalaman Singapura melalui apa yang disebut puan yang dipertua wage intervention and correction policy di akhir tahun 70-an dengan 80-an cuma bezanya uh, lain kerana mereka menubuhkan satu majlis gaji dan tiap-tiap uh, tahun uh, tripartite kerajaan majikan dan pekerja perlu bersetuju nilai kenaikan gaji tahunan dan mereka lakukan itu selama 3 4 tahun di hujung tahun 70-an dan awal 80-an ada pandangan yang berbeza-beza dari segi kesan sampingannya dari segi kos sara hidup dan sebagainya tetapi ia telah berjaya meningkatkan gaji di Singapura untuk tempoh itu akhir 70-an ke awal 80-an sehingga sekitar 30% kalau tak silap saya. Kan jadi um, kalau nak tanya seperti yang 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 kalau nak saya nak ulas yang Kuala Selangor tanya apa modelnya? Sebenarnya kami dah semak banyak Kuala Selangor, keadaan kita unik. Sebab itu dia tidak ada one silver bullet. Dia bukannya boleh kata ambil satu dasar di negara itu buat dekat sini semua jadi. Kerana contohnya struktur syarikat-syarikat kita lain kita 95% SME small uh, uh, micro ke bawah. Uh, kita juga ada masalah underemployment yang semakin membengkak sekarang dan yang paling utama kita mempunyai masalah wage compression yang tidak berlaku di kebanyakan negara yang melaksanakan gaji minimum. Jadi sebab itu um, dia bukan acuan mana-mana Kalaupun ada acuan yang sama ialah penerimaan kerajaan bahawa perkara ini tidak boleh lagi diserahkan bulat-bulat kepada pasaran untuk membetulkan. Ia adalah memerlukan campur tangan kerajaan dan dasar dan insentif. Yang itu saya ingat dalam kes Singapura pun mereka mengambil ketetapan yang sama akhir tahun 70-an ada beberapa negara lain pun begitu tapi dari segi mekanisme sistem itu memang dia berlainan daripada yang yang diadakan di Singapura yang baik 3 minit je lagi ni okay? saya tahu saya pun tak nak panjang sebab kita semua nak balik ni hari terakhir ni uh, Ahli Peramah ada 2-3 ada lagi kan uh, lagi pun tak ada yang bangkang pun kan? jadi tak perlu nak cuma saya nak ...kenalah juga jawab beberapa perkara khusus yang ditimbulkan ni cuma saya nak rangkumkan sedikit soal makro tadi kan satu perkara yang ditimbulkan saya ingat tadi oleh uh, bendera saya ingat uh, soal brain drain dan juga soal struktur syarikat kita ni yang yang beza sangat antara yang besar dengan yang kecil kan satu perkara yang saya bersetuju ialah bila orang berkata tentang brain drain dan saya ingat tadi pun saya tak ingat Gopeng ke ataupun Petaling Jaya ke atau yang ada sebut tentang gaji pekerja-pekerja berkemahiran rendah di Singapura. Jadi sebenarnya faktor gaji ni ialah faktor penyumbang besar kepada brain drain. ...kita bolehlah sebut... ...kita nak kena tukar universiti kita... ...kita nak kena itu... ...tapi sebenarnya... ...ada juga masalah mendesak... ...iaitu kita perlu... ...kurangkan jurang gaji... ...bila jurang gaji itu kurang... ...maka kuranglah juga... Um, ...di masa-masa akan datang... ...brain drain itu... ...walaupun akan ambil masa yang panjang... ...tapi bila kita gabungkan dengan beberapa... Uh, ...rancangan lain... ...contohnya penghasilan... Uh, zon ekonomi bebas di antara Malaysia dengan Singapura ini semua dibuat sebagai sebahagian daripada dasar kerajaan untuk mengurangkan brain drain termasuklah juga untuk kita menskalakan syarikat-syarikat kecil ini kerana kalau kita dah biasa mentadbir syarikat kita menguruskan syarikat kita dengan 3 4 orang kemahiran dia tu memang kemahiran macam itulah daripada dulu macam mana kita nak pergi ke peringkat yang lebih tinggi kecuali kita ada bakat terbaru yang dilatih yang boleh mengangkat syarikat itu masuk kepada aktiviti yang baru tapi kalau tak dibayar gaji yang setimpal mereka semua berebut-rebut untuk pergi kepada syarikat-syarikat besar itulah yang telah berlaku dalam ekonomi kita sehingga kan pada pandangan saya daripada libat urus kami dengan um, Terutamanya majikan Dan pengalaman saya sendiri sebagai majikan Sebenarnya masalah utama syarikat-syarikat kita Bukan semata-mata wang Dia masalah bakat Payahnya nak cari pekerja yang terlatih Yang boleh buat kerja itu Dan ini juga turut disebut oleh beberapa wakil uh, Dari seberang sana Iaitu kalau dah latih dia Dah naik gaji dia Kalau dia cabut macam mana? Kerana itulah sebenarnya masalah utama di dalam uh, ekonomi kita, apa yang disebut sebagai attrition rate yang sangat tinggi. Jadi sebab itu, syarikat-syarikat kecil SME mengambil pandangan, buat apa bayar gaji lebih? Buat apa latih dia? Bayar lebih latih dia, satu tahun dia cabut lagi. Kita kena ambil lagi. Jadi sebab itu dasar gaji progresif ini juga bertujuan untuk membaiki juga keadaan itu dan mengekalkan bakat itu di dalam SME. Kerana SME ini adalah 95% daripada ekonomi kita dan apabila itu berlaku dengan gaji yang lebih baik mereka kekal dengan lebih lama di dalam SME kita berharap itu akan membolehkan syarikat-syarikat saiz sederhana dan kecil ini mula menumpukan untuk menskalakan aktiviti mereka ke arah nilai yang lebih tinggi supaya negara kita tidak hanya bergantung kepada syarikat-syarikat besar dari luar negara sahaja akhir sekali mengenai um, 5 makro minit. 5 minitlah mengenai makro eh ada banyak pandangan dan kebimbangan. Habang, kalau habang, gaji habang. nanti naik, kos sara hidup macam mana? Saya ingat kalau kita nak bincang yang mana naik yang mana turun dulu, sampai kiamat kita tak ke mana-mana. Nak turunkan harga, boleh, tapi kita perlu habiskan beratus-ratus bilion untuk kekalkan harga pada kadar yang dengan izin artificial. Kita dah sampai ke peringkat itu dah sebenarnya. Dengan subsidi yang kita semua kita kena letak subsidi, harga minyak yang sepatutnya RM3.80, RM2.50. Harga gula yang sepatutnya RM3 lebih, RM2 lebih. Jadi boleh kita boleh kekalkan harga ini tapi untuk masa-masa akan datang, keadaan negara itu keadaan kewangannya makin tidak mengizinkan dan akan selalu ditanya mana yang lebih baik. Adakah lebih baik kita ambilkan wang ini untuk kita bangunkan, tingkatkan ekonomi ataupun kita terus secara dengan izin artificial memberitahu diri kita bahawa kita negara yang semuanya murah. Tetapi sebenarnya satu lagi masalah ataupun satu lagi perspektif mengenai kos sara hidup ini ialah soal gaji. Pandangan saya kenapa sebelum ini kita tak banyak berbincang pasal gaji? Karena lebih mudah untuk kita ambil wang hasil cukai bagi subsidi. Daripada kita cuba untuk secara menyeluruh mengambil semua uh, pemegang taruh dalam ekonomi kita dan cuba meyakinkan nilai tambah dengan menaikkan gaji, lagi susah. Jadi sebab itu mudah buat apa? Ambil duit, kita subsidi, subsidi, subsidi dan akhirnya apabila ada gangguan di peringkat antarabangsa sama ada bekalan rantaian bekalan sama ada harga komoditi yang naik maka kita ada keterbatasan sebab itu ini bagi saya persimpangan yang kita kena terima bahawa untuk menguruskan bebanan sara hidup rakyat kita kena bergerak seiringan soal kalau Yang Menteri jaga, boleh soal Sekejap. gaji pun kita kena Sekejap jaga. Siap boleh Yang Berhormat Menteri. So, boleh. Sikit um, aja. saja terfikir. Tadi saya sebutkan mengenai sustainability. Ah uh, saya nak tanya Yang Berhormat Menteri, yang ini memang is a common thing can happen anywhere. Um what's the timeline Yang uh, Berhormat Menteri bagi untuk kita melihat uh, kejayaan yang yang ketara. ...untuk dasar ini. Terima kasih. Terima kasih, Kubang Pasu. Saya dengan itu beralih kepada perkara seterusnya... ...yang banyak disentuh juga. di soal kos, soal programnya, exit policy dan sebagainya. Berbanding dengan dasar perintah gaji minima... ...dasar gaji progresif ini bukanlah dasar buruh... Ini adalah campur tangan ekonomi dan ia bertujuan untuk sementara. Dan sebab itu kalau ada yang tanya lama mana, berapa kosnya, um, saya kalau tengok pengalaman Singapura di akhir tahun 70-an dan 80-an, mereka ambil masa 4 tahun untuk meningkatkan gaji lantai, gaji ikut sektor itu sampai 30% dalam sektor tertentu. kan? Kerana dia akan ada spillover effect apabila kerajaan mula menaikkan dan pada pandangan saya, kita sedang tengok pertimbangkan sama ada graduation itu satu tahun atau dua tahun. Pandangan saya dia lebih kepada dua tahun lah kerana dia perlukan dua kitaran. Kan? Tapi bila syarikat telah menaikkan gaji dia, katakanlah gaji permulaan telah dinaikkan satu firma jurutera dia naikkan daripada 1,800 jadi 2,100. Walaupun mereka kena keluar daripada dasar gaji progresif kerana graduasi dia dua tahun saja, lepas itu dia tak boleh turunkan dah gaji itu. Sebab kalau dia turunkan gaji itu, orang semua cabut. Dan dia takkan dapat dah balik bakat itu dalam keadaan syarikat-syarikat lain pun, industrinya pun sudah pun menaikkan gaji. Jadi sebab itu Pertamanya dari segi sustainability seperti yang ditanya oleh Kubang Pasu dan beberapa yang lain, saya tidak melihatnya sampai ini sampai kita menjadi ketagih dengan satu bentuk lagi subsidi. Ini adalah intervention pada masa ini yang kita berharap dengan segala perancangan ekonomi yang lain apabila ekonomi tumbuh industri contohnya HGV pun tumbuh bakat telah tersedia. ...dan dalam 3-4 tahun akan datang... ...paras gaji itu telah naik... ...sehingga CE kita hampir kepada 40%. Selepas itu, pasaran bakat itu akan berfungsi dengan sendiri. Akhir sekali, Puan Yang Di-Pertua... ...dia soal peruntukan banyak tanya tadilah... ...adakah peruntukan telah dibuat dan sebagainya. Untuk tahun 2024... ...ia adalah projek rintis 1,000 syarikat. Peruntukannya berapa jumlah akhir itu bergantung kepada syarikat yang mendaftar dan berapa pekerja setiap syarikat. Satu ribu itu mungkin ada yang 100 orang pekerja, mungkin ada lima puluh, mungkin ada dua puluh. Jadi sebab itu kita telah sediakan peruntukan sembilan ratus juta dalam projek-projek ekonomi Kementerian Ekonomi DE itu, sebahagiannya itu adalah untuk pelaksanaan projek rintis dasar gaji progresif dan um, ceilingnya ialah sekitar 50 juta ringgit. Jadi peruntukan itu telah pun disediakan dan selepas kita bentangkan balik di kabinet dalam uh, September tahun depan, kerajaan akan buat keputusan dan peruntukan seterusnya itu akan masuk di dalam rolling plan kelima untuk tahun 2025 ke atas. Jadi walaupun saya tahu puan yang dipertua selalu senyum, tapi saya tengok juga YouTube dia kalau dia marah dan saya dengan itu saya pun tak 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 mau kena marah kalau ahli yang berhormat lain semua balik lambat malam ini sebab saya dah nak balik jadi saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada semua yang um, telah menyokong semua 18 menyokong terima kasih kepada Kementerian Ekonomi Pegawai-pegawai yang bertungkus lumus Dalam tempoh tujuh bulan yang lepas Untuk menyediakan yang ini Dan selepas ini saya harap kita sama-sama Tumpu Menteri, dan berdoa Menteri saya ada minta bentangkan tentang uh, Apa tu uh, Yang laporan tentang seribu Syarikat itu tak apa Sekarang tak, ya. pun tak ada bagi benda apa uh, Tapi... Saya ingat yang itu kalau ada keperluan hmm. Selepas laporan itu uh, Projek rintis itu telah Dibuat uh, Saya perlu bentangkan di kabinet dan kalau kabinet berpendapat dan mengarahkan untuk dibentangkan di parlimen insyaallah kami boleh bentangkan di parlimen sekali lagi. Jadi terima kasih banyak-banyak dengan uh, ini saya mohon uh, supaya dewan menyokong uh, kertas putih dasar gaji progresif ini supaya projek rintis dapat dilaksanakan tahun depan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa usul seperti yang dikemukakan di nombor tiga itu tadi hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Usul disetujukan. Yang berhormat Menteri Kewangan akan mencadangkan usul Perintah Duti Kastam. ada tiga kertas di hadapan saya ni. Kita boleh jadi pendek, kita boleh jadi panjang. Ya. Kita boleh sampai pukul enam habis atau kita boleh... Ah, terima kasihlah Putera Jaya. Tuan dan Pertua, saya mohon mencadangkan supaya majlis ini mengambil ketetapan iaitu menurut kuasa yang ditetapkan padanya oleh subsection 11.2 Akta Kastam 1967 supaya perintah kastam dan perintah duti kastam yang dibentangkan di hadapan majlis ini sebagai kertas statut bilangan ST 185, 186, 187, 188, 189, 190, 203, 204, 205 bagi tahun 2023 disahkan. Puan Yang Dipertua, terdapat 9 Perintah Kastam dan Perintah Duti Kastam di bawah Akta Kastam 1967 telah diwartakan mulai bulan Mei hingga September 2023. Saya mohon menghuraikan setiap perintah tersebut. Kertas Perintah Kastam Duti Anti-Lambakan Sementara, Kertas Statut Bilangan ST185 tahun 2023. Perintah ini telah diwartakan bagi tujuan mengenakan Duti Anti-Lambakan Sementara ke atas produk gulungan sejuk keluli aloi atau bukan aloi dengan kelebaran kurang daripada 1,300 mm yang berasal atau diekspor dari Jepun. Berdasarkan petisyen yang difailkan oleh pengeluar tempatan, penentuan awal penyiasatan yang dijalankan oleh MITI selaku pihak berkuasa penyiasat mendapati bahawa margin lambakan produk dari Jepun telah memberi kemudaratan bersifat material pada industri besi tempatan. Oleh itu, duti anti lambakan sementara dikenakan selama 120 hari mulai 1 Jun 2023 hingga 28 September 2023. Tempoh ini bagi membolehkan pihak berkuasa penyiasat untuk meneruskan siasatan bagi menentukan sama ada kenaan duti anti lambakan wajar dilanjutkan atau ditamatkan. Yang kedua, perintah ini telah diwartakan bagi tujuan meminda perintah kastam duti anti lambakan nombor 3 yang mengenakan duti anti lambakan ke atas produk gulungan rata keluli bukan aloi disadur dan disalut aluminium dan zinc yang berasal atau diekspor dari China, Korea dan Vietnam. MITI telah membuat penentuan muktamad kajian semula pentadbiran dan mendapati produk yang diekspor oleh sebuah syarikat pengeluar atau pengekspor dari China dan dua syarikat dari Vietnam menunjukkan bahawa margin lambakan telah berubah dengan ketara. Oleh itu, duti anti lambakan tidak lagi dikenakan ke atas produk yang diekspor oleh syarikat-syarikat yang -syarikat mulai 27 Jun 2023. Perintah ini turut mengemaskini senarai kod tarif produk dalam perintah kastam yang asal selaras dengan transposisi kod tarif baru yang dilaksanakan oleh Jabatan Kastam di bawah Perintah Duti Kastam 2022. Ketiga, Perintah Kastam Duti Antilambakan 2019 Pindahan 2023 Kertas Statut Bilangan ST 187 Tahun 2023. Perintah ini juga telah diwartakan bagi tujuan meminda Perintah Kastam Duti Antilambakan 2019 yang mengenakan Duti Antilambakan ke atas produk gulungan sejuk besi atau keluli bukan aloi gegelung dengan kelebaran melebihi 1,300 mm yang berasal atau diekspor dari China, Jepun, Korea dan Vietnam. Penentuan muktamad kajian semula pentadbiran mendapati produk yang diekspor dari Korea dan Vietnam menunjukkan bahawa margin lambakan telah berubah secara ketara. Oleh itu, produk yang diekspor dari kedua-dua negara tersebut tidak lagi dikenakan duti anti lambakan mulai 27 Jun 2023. Empat. Perintah Kastam Duti Anti Lambakan Kajian Semula Pentadbiran 2021 Pindaan 2023. Perintah ini diwartakan bagi tujuan meminda Perintah Kastam Duti Anti Lambakan Kajian Semula Pentadbiran nombor 32021 yang mengenakan duti anti lambakan ke atas produk gulungan sejuk keluli aloi dan bukan aloi gegelung yang punya ketebalan antara 0.20 mm hingga 2.60 mm dan kelebaran antara 700 mm hingga 1300 mm yang berasal atau diekspor dari China, Korea dan Vietnam. Penentuan muktamad kajian semula pentadbiran mendapati pengeksportan produk dari Korea dan Vietnam menunjukkan bahawa margin lambakan telah berubah dengan ketara. Oleh itu, duti antar ke atas produk dari kedua-dua negara tersebut tidak lagi dikenakan mulai 27 Jun 2023. Perintah 5, Perintah Kastam 2023, nombor 3 2020, pindaan kertas, kertas statut bilangan ST 189. Perintah ini telah diwartakan bagi meminda perintah kastam duti anti lambakan nombor 32020 yang mengenakan duti anti lambakan ke atas produk gulungan rata keluli bukan aloi yang disadur atau disalut aluminium dan zinc yang berasal atau diekspor dari China, Korea dan Vietnam. Pindaan yang dibuat adalah untuk tidak mengenakan duti anti lambakan ke atas produk yang berasal atau diekspor oleh sebuah syarikat pengeluar atau pengekspor dari China dan empat syarikat dari Vietnam. Ini susulan syarikat-syarikat tersebut telah memfailkan permohonan semak kan kehakiman kepada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan pihak mahkamah telah memutuskan bahawa keputusan kerajaan Malaysia mengenakan duti anti lambakan ke atas import produk yang terlibat adalah dibatalkan. Kegagalan Perintah Kastam Kertas Setut Bilangan ST 190 Tahun 2023. Perintah ini diwartakan bagi tujuan mengenakan duti anti lambakan ke atas produk keruli tahan karat gulungan sejuk dalam bentuk gegelung, kepingan atau apa bentuk lain dengan ketebalan antara 0.3 mm hingga 6.5 mm dan kelebaran tidak melebihi 1600 mm yang berasal atau diekspor dari China, Korea, Chinese Taipei dan Thailand berdasarkan permohonan kajian semula pentadbiran oleh syarikat pengeluar tunggal produk berkenaan di Malaysia, MITI telah membuat kajian semula pentadbiran dan mendapati bahawa penambatan duti anti lambakan berkemungkinan menyebabkan lambakan dan kemudaratan yang berterusan atau berulang kepada industri tempatan. Sehubungan itu, pengenaan duti anti lambakan diteruskan bagi tempoh lima tahun lagi, melainkan import produk daripada syarikat pengeluar atau pengeksport dari Korea dan China, Chinese Taipei seperti nyatakan dalam perintah tersebut. Tujuh, ada dua lagi. Perintah kastam duti anti lambakan 2023 perintah ini diwartakan bagi tujuan mengenakan duti anti lambakan ke atas produk gulungan sejuk keluli aloi atau bukan aloi gegelung yang punya ketebalan antara 0.20 mm hingga 2.60 mm dan kelebaran antara 700 mm hingga 1300 mm yang berasal atau diekspor dari Jepun melalui kertas Satu bilangan ST185 yang saya jelaskan awal tadi produk ini telah dikenakan duti anti lambakan sementara sehingga 28 September 20 2023. Selepas kajian semula pentadbiran jalankan oleh MITI, didapati produk tersebut menunjukkan margin lambakan yang memberi kemudaratan bersifat material kepada industri besi tempatan. Oleh itu, duti anti lambakan akan terus dikenakan bagi tahun 5 tahun bagi tempoh 5 tahun melainkan produk daripada syarikat pengeluar atau pengeksportnya ditetapkan dalam perintah berkenaan. 8. Perintah Duti Kastam Kertas Statut Bilangan SD 204 tahun 2023. Perintah ini telah diwartakan bagi menetapkan kadar duti import bagi barang-barang yang berasal dari negara-negara anggota D8 dan diimport ke dalam Malaysia. Selain Malaysia, negara-negara anggota D8 adalah terdiri pada Bangladesh, Indonesia, Iran, Mesir, Nigeria, Pakistan dan Turki. Pewartaan perintah ini adalah susulan keputusan Third Customs Official Meeting of the D8 Preferential Tarif Agreement pada 24 Mei 2022 yang bersetuju supaya negara-negara anggota D8 melaksanakan transposisi jadual komitmen barangan daripada struktur tarif di bawah HS2012 kepada HS2022. Sehubungan itu, perintah ini telah diwartakan bagi mengemaskini kod tarif dalam jadual komitmen barangan mengikut struktur baru di bawah Perintah Rutikasam 2022 bermula mulai 1 Oktober 2023. Sembilan, perintah duti kastam yang akhir, barang-barang di bawah perjanjian rangka kerja sistem keutamaan perdagangan di kalangan negara, -negara anggota Pertubuhan Kerjasama Islam, kertas statut bilangan ST 205 tahun 2023. Pewartaan perintah ini adalah selaras dengan keputusan sidang Menteri ke-37 dengan izin Standing Committee for Economics and Commercial Cooperation of the Organization of the Islamic Cooperation, OIC, pada tahun 2021 yang mana Malaysia perlu mematuhi offer list trade preferential system among the OIC member states harmonized system dengan izin dan melaksanakan potongan tarif bagi barangan yang berkaitan di bawah perjanjian rangka kerja sistem keutamaan perdagangan di kalangan negara anggota OIC. Sumbangan itu perintah ini diwartakan untuk menetapkan kadar duti import bagi barang-barang yang berasal dari negara anggota dan diimport ke Malaysia di samping melaksanakan potongan tarif bagi barangan berkaitan mulai tahun 2024 hingga tahun 2026. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan. Jika tidak ada apa-apa perbahasan, maka kita boleh selesai dengan cepat. Ada sesiapa yang menyokong? Tuan Yang Dipertua, saya mohon menyokong. Ali-Ali yang berhormat, masalah sekarang ini terbuka untuk dibahas. Tiada orang nak bahas, jadi pun tak perlu jawapan ya. Ali-ali yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa usul seperti yang tertera dalam aturan urusan mesyuarat dan usul-usul hari ini di nombor empat hendaklah disetujukan. Ali-ali yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Betul. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Usul disetujukan. Yang berhormat Menteri Kewangan akan mencadangkan usul penutupan kumpulan wang COVID-19. Ya, setuju. <laughs> Baca dulu. <laughs> um, Tuan dan Pertua, Puan dan Pertua, saya mohon mencadangkan supaya majlis ini mengambil ketetapan supaya kumpulan wang COVID-19 ditutup berdasarkan peruntukan di bawah Seksyen 8 Akta Langkah-Langkah Sementara bagi Pembiayaan Kerajaan Penyakit Coronavirus 2019 COVID-19 2020 dan selaras dengan Seksyen 10 dalam kurungan 4A Akta Tata Cara Keuangan 1957, jadual kedua Akta Berkenaan dipinda dengan memotong butiran sedia ada kumpulan wang COVID-19. Ada kena ada. Dia punya teks sikit. Tujuan resolusi ini ialah untuk mendapatkan kelulusan Dewan Rakyat supaya kumpulan wang COVID-19 KWC ditutup dan jadual kedua Akta Tata Cara Keuangan 1957 Akta 61 dipinda dengan memotong butiran sedia ada KWC-19 berdasarkan peruntukan Seksyen 8 Akta-Akta Langkah-Langkah Sementara bagi Pembiayaan Kerajaan Penyakit Coronavirus 2019 dan selaras dengan peruntukan Seksyen 10.4A Akta 61. Kumpulan Wang COVID-19 telah ditubuhkan di bawah Seksyen 10 Akta 61 berdasarkan peruntukan Seksyen 4 Akta 830. Kumpulan Wang COVID-19 bertujuan membenarkan terimaan daripada pinjaman dipindahkan ke dalam Kumpulan Wang COVID-19 dan digunakan untuk membiayai pakej rangsangan dan pelan pemulihan ekonomi bagi mengurangkan impak pandemik COVID-19. Siling peruntukan COVID-19 telah dipinda daripada 45 bilion kepada 65 bilion dan seterusnya kepada 110 bilion. Perincian perbelanjaan kumpulan wang Covid-19 adalah seperti berikut. Tahun 2020 38 bilion ringgit. 2021 37.7 bilion ringgit. 2022 31 bilion ringgit. Jumlah 106.7 bilion ringgit atau perbelanjaan 97% dari siling 110 bilion ringgit. Selain itu, berikutan keperluan untuk meningkatkan siling peruntukan KWC-19 ini, menerusi subsection 31 Akta 830, kerajaan meningkatkan had statutori hutang di bawah Akta Pinjaman Tempatan 1999 dan Akta Pendanaan Kerajaan 1983 daripada 55% daripada KDNK kepada 60% pada tahun 2020 dan seterusnya kepada 65% pada 2021. Semuanya telah berlalu. Akta 830 telah tamatkan pada 31 Disember 2022 selaras dengan sub 12 Akta 830. Dalam hal ini sub 81 membenarkan kumpulan wang COVID-19 untuk membuat pembayaran sehingga 6 bulan selepas Akta 830 tamat iaitu sehingga 37 30 Jun 2023. Walau bagaimanapun, Jabatan Akauntan Negara Malaysia telah mengesahkan bahawa tiada lagi transaksi pembayaran di bawah kumpulan wang COVID-19 selepas 15 Februari 2023. Berikutan tamat tempoh kuat kuasa Akta 830 ini juga, had setutur hutang telah dikekalkan pada paras 65% kepada KDNK menerusi pewartaan perintah baharu yang berkuat kuasa mulai 1 Januari 2023 iaitu Perintah Pinjaman Tempatan Had Statutori Pinjaman dan Pendanaan Kerajaan penutupan kumpulan wang COVID-19 adalah wajar dilaksanakan memandangkan keadaan negara kini dalam fasa peralihan ke endemik dan pembayaran bagi perbelanjaan di bawah kumpulan wang COVID-19 semuanya telah selesai sepenuhnya. Mesyuarat Jemaah Menteri pada 9 Ogos 2023 telah bersetuju supaya kumpulan wang COVID-19 ditutup dan jadual kedua Akta 61 dipindah bagi mengeluarkan kumpulan wang COVID-19. Uh. Datuk Yang Pertua, penutupan ke kumpulan wang Kuwait 19 tidak memberi sebarang implikasi kewangan pada kerajaan kerana penutupan kumpulan wang covid-19 hanya melibatkan pemindahan baki wang daripada kumpulan wang covid-19 kepada kumpulan wang pembangunan selaras dengan subseksyen 82 akta 830 menyatakan apa-apa baki wang dalam kwc19 hendaklah dibayar oleh menteri ke dalam kwp kumpulan wang pembangunan sekiranya masih terdapat pemulangan semula wang kwc yang tidak dapat dibelanjakan setelah kumpulan wang ini ditutup wang tersebut juga akan dimasukkan kepada kumpulan wang pembangunan Sehubungan dengan itu, dicadangkan usul untuk mendapatkan kelulusan, uh, kelulusan Dewan Rakyat supaya kumpulan wang COVID-19 ditutup dan jadual kedua akta tata cara kewangan 1997 dipinda dengan motong butiran sedia ada berdasarkan peruntukan Seksyen 8 Akta Langkah-Langkah Sementara bagi pembiayaan kerajaan uh, 2020 dan selaras dengan peruntukan Seksyen 104A Akta 61. Mohon dipersetujui ada yang berhormat menyokong